السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وقدوتنا وزخرنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد hari ini hari selasa hari orang tuntut ilmu bekalan dewasa sebagai jambatan untuk ke syurga. Cia, cia, cia. Oh, itu dia. Baik, sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, yang pertama, jom. Sama-sama kita menyusun kalimah syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana pada pagi ini Allah pilih kita untuk duduk menonton dan mendengar rancangan ilmu tak lain tak bukan. Tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Sebab ialah kadang-kadang ada orang niat daripada semalam nak bangun tengok tanya lah ustaz. Sebab katanya esok panelnya seronok. Uh, moderatornya pun segak. Contoh, contoh kan. Tapi tak terbangun Allah tak pilih. Ada orang tak niat pun Bangun-bangun buka la TV, tengok apa yang ada, tengok-tengoklah tanya lah ustaz. Dak yakin pula contoh kan. Maka tengoklah. Jadi hari ini kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah pilih kita untuk menjadi penonton Tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Dan hari ini kita nak membincangkan tentang satu tajuk berkaitan sebab-sebab hadas. Bersama dengan panel kita yang akan mengulas tentang perkara ini seorang panel yang kalau dengar suara pun dah cam oh ustaz ni ke tak cakap suaranya amat dikenalilah tak lain tak bukan guru kita Al-Fadhil Ustaz Roslan Muhammad. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah syukur Ustaz pada Allah Azza wa Jalla. Ustaz serak sikit suara ya, dah serak, macam. Serak serak sikit serak sikit. <laughs> Jadi kita doakan supaya okay. guru kita diberkati dan diberikan kesihatan yang baik. Amin, ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Ya baik kepada anda sedang penonton yang ingin mengajukan soalan boleh buat panggilan ke nombor 03 ataupun boleh WhatsApp kami ke nombor 011 12336480 atau boleh terus ke Facebook kami tanyalah Ustaz TV3 ada di belah kanan saya jadi pastikan soalan yang diajukan berkaitan dengan tajuk perbincangan kita pada pagi ini iaitu sebab-sebab hadas jadi insya-Allah saya fikir tanpa buang masa ...kita hulurkan kepada guru kita untuk sedikit pencerahan... ...atau mukaddimah tajuk perbincangan kita pada pagi ini. Silakan Ustaz. Okey, berkasih kasih dihakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wabihi nasta'in. Wa nusalli wa nusallimu ala Sayyidina Muhammadin... ...ashrafil anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi wa man sa'ara ala nahjihi... واستنى بسنته ودعا بدعوته الى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا رب العالمين اما بعد. الحمد لله. <تبريق> <دير> <تبريق> <إجراء>. الحمد لله بَخَبَرَ يا كيم؟ الحمد لله شكرا الحمد لله الحمد لله الحمد لله شكر الله عز وجل Sila menonton di depan kaca televisyen pada pagi ini. Mudah-mudahan kita semua, anda semua dan kita semua dalam rahmat Allah Wajalla dalam kita menelaah, mengaji dan mengkaji tentang soal agama kita, hukum hakam dalam agama kita. Demi untuk kita melengkapkan sebuah kehidupan yang benar-benar mantap, jitu dan teguh dalam kita beramal, beribadat kepada Allah Wajalla. Saya teringat kata-kata Al-Imamul Ghazali yang pernah berkata bahawa sesuatu ibadat itu perlu disempurnakan. Kenapa? Kerana ibadat adalah merupakan jantung hati nyawa kita. Jadi ibadat kena sempurna. Kalau ibadat tak sempurna, kita bimbang akan tertolak amalan kita dan bila amal kita tertolak, kita akan berhadapan dengan situasi yang payah. Kenapa tuan-tuan? Kerana bila amal tertolak, kita zero, kosong pahala bila kosong pahala, makna kita berdosa kepada Allah Azza, Azza Pada pagi ini, kita sebenarnya bincang tentang hadis hukum. Kerana giliran hari Selasa, hadis hukum. Dan kita fokus kepada sebab-sebab hadas. Sebab-sebab hadas. Dia satu ilmu yang disifatkan sebagai fardu'ailah kepada kita. Sebab dalam kita melayari batera hidup ini, benda-benda yang bersifat hadas ini suatu yang kita ambil cakna membabitkan soal kita dengan wuduknya, soal mandi junubnya dan sebagainya. Ini sebab membabitkan soal kita dengan ibadah, ibadah kepada Allah Azza Cuma pada pagi ini tuan-tuan, oleh kerana kita bercakap hadis hukum, mm -hmm. ya, kita nak mukadimah sepotong -se hadis Nabi SAW Wasallam yang datang daripada Al-Imam Al-Bukhari menyatakan bahawa satu ketika Ali radhiyallahu anhu kita ada cerita Ali bin Abi Talib radhiyallahu yang katanya كنت رجلا aku lelaki yang sentiasa ada dalam keadaan di air mani yang kerap mazaan makna air mani yang kerap berkerap keluar ke sorry air mazi ya mazi <laughs> dah dah bagi dia dalam keadaan kunt rajulan mazaan seorang lelaki yang kerap keluar air mazi mazi ya kena baca betul lah air mazi ya Berbazak mana orang yang banyak keluar emadi. Mana sentiasa emadi keluar. Hmm. Atas sebab tertentu lah. Mungkin syahwat dan seumpamanya. Baik. Lalu kata beliau, فَاسْتَحْيَيْتُ أَنْ أَسْأَلَ رَسُولَ SAW. Salam Aku berasa malu nak tanya Nabi SAW. Hmm. Dia laki-laki yang dikhabarkan mazak yang sentiasa air mazinya keluar daripada zakarnya. Dan dia rasa malu nak bersoal Nabi SAW. Sebab apa rasa malu tu? Lima kan ibnatihi. Li kerana isterinya adalah anak kepada Nabi Yaitu Fatimah bintu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi nampak Ali terasa janggal jugalah ya nak tanya tentang Rasulullah aku ni sering keluar mazi sedangkan isterinya adalah anak Nabi. Jadi something jugalah kata orang Jawa dah. Something juga ya. Jadi itu kemunasabahannya. Jadi munasabahlah kadang-kadang nak bercakap dengan mertua ni tentang soal keluarga kemudian isteri pula anak kepada mertua kita payah lain pada orang luar tak apalah -apa, kan. Nak bertanya baik. Jadi kata Ali, aku rasa malu segan tanya Nabi sebab kebetulannya anak perempuan Nabi itu Fatimah adalah isteri aku. Jadi segan nak tanya hal Ahmadi uh -uh. yang sering keluar ini. Lalu kata beliau, Fa'amartul miqadada ibn al-aswad. Fasa'alahu. Maka dia utuskan orang dia utuskan perutusan orang, tengah, orang tengah uh -huh. namanya Al-Miqdad bin Al-Aswad untuk tanya Nabi tentang hal tersebut bahawa sekian-sekian tentang soal mazhi sering keluar Nabi jawablah. Nabi kata apa? Yaghsilu dhakaroho wa yatawadda. Nabi kata basuh zakar tersebut dan kemudian baru hmm, berwuduk. Jadi hari ini menunjuk kepada kita bahawa air mazzi itu bila dia keluar maka cara untuk menyucikannya ialah dengan kita berwuduk, bersih dan berwuduk. Dia tak sampai tahap kena mandilah, ya. Hmm. Kalau mandi itu bukan air madhi, itu air mani. Sebab itu saya kira dalam kesempatan pada penyelesaian mukaddimahnya, kita ada tiga bentuk air. Bentuk yang pertama dia masuk air mani. Air mani itu air yang keluar secara pancutan. Sebab itu disebut sebagai amna yumni dengan mana air keluar secara pancut. Ya, terpancut dan datang daripada keadaan kelazatan dan kepuasan, syahwat. Iaitu bila berlaku di sana sesuatu yang sifatnya menyeronokkan, syahwat muncul timbul, baik laki perempuan, dinamakan sebagai air mani. Keluar secara terpancuk dan menyeronokkan. Dan bila seronok itu, sampai peringkat akhir dia akan keletihan, kepenatan. Jadi kalau lelaki minta sebut, kalau zakar itu dia lembek kemudiannya. Kita bincang tentang ilmu ini. Minta maaflah tuan-tuan. Ya. Jadi, dan air mani ini bila keluar dalam keadaan dafiq, Ya, sebab Allah sebut dalam Quran dalam surah atau Allah kata khuliqa mimma indafik. Air yang kalau saya terpancut itu air mani, maka itu wajib mandi hadas. Namakan hadas besar. Hadas besar. Baik. Kita akan bincang nantilah ya, tentang hal ini. Yang ketiga nama air wadi. Air wadi ini datang daripada air keruh yang pekat yang hampir supaya air mani tetapi dia bukan air mani. Dia datang mungkin atas sebab kepenatan ada orang lepas kencing keluar air wadi. Atau kepenatan bekerja angkat barang, dia keluar air wadi. Air wadi ini dia bukan menyebab kita mandi hadas besar. Kita hanya angkat hadas kecil, itu beruduk. Jadi cerita kita pada pagi ini, tuan-tuan, ialah sebut tentang mazi tadi, hadis Nabi tadi, hadis daripada Ali tadi, menunjuk kepada kita bahawa air mazi ini, dia dianggap sebagai satu hadas kecil, bukan hadas besar. Maka cara ialah kita mengambil Wuduk hmm. selesailah hukum tentang soal air madhi dan kita berwudu basuh anggota zakar tersebut kemudian kita berwudu baik yang saya nak sebut juga ialah tentang soal hadas ini kita kena faham hadas bukan apa sebab ini benda yang agak basic dalam hukum beragama sebab ia berkaitan soal peribadatan kita kepada Allah Azza wa Jalla apa mana hadas kita nak bincang sebab apa dah kita sebut dulu secara umum apa mana hadas apa itu hadas? Hadas ni tuan-tuan ialah kekotoran secara maknawi pada diri seorang yang menegah sanya ibadat yang disyaratkan bersuci, disyaratkan bersuci. Maknanya kekotoran itu manusia maknawi. Secara umum begitu yang menyebabkan orang itu tak boleh beribadat. Melainkan dia kena beru, berwudhu ataupun dia mandi wajib. Itu had besar kecil dan ianya menjadi kalau tak boleh nak bersolat kalau dia dalam keadaan junub contohnya dia kena mandi hadas besar mandi apa ni besar kemudian mandi junub kemudian dia boleh bersolat dan tawaf contohnya jadi ini di antara yang disebut sebagai hadas menurut pandangan para alim ulama maka orang berada ini sebenarnya tidak bersih pada sisi Allah azza wajalla walaupun bersih pada pandangan manusia Ya pada pandangan orang tak nampak hmm. lah kan Orang tu keluar mazi Keadaan uh, keluar aimani ni contohnya Bersetubuh contohnya Nampak bersih lah ni tak ada apa Tapi pada pandangan Allah Orang tidak ber bersih Maka wajar kepada untuk Berhadap kecil atau berhadap besar Hadap kecil maksud berwuduk seumpamanya Dan hadap besar dia kena mandi Wajib Ataupun dalam keadaan mandi Yang disebut sebagai al-junub tadi Baik Itu yang pertama Yang keduanya ialah Dalam hal ini Mengambil kata-kata Al-Imam Nawawi Rahmatullah dalam kitabnya Raudatul Talibin ya, Imam Nawawi dalam kitabnya Imam Nawawi ini adalah daripada mazhab syafi'i hmm. Daripada imam Kita daripada imam Daripada Mazhab syafi'i kita Kata Al-Imam Nawawi dalam kitabnya Raudatul Talibin Dia kata apa Al-Hadath yutlaq ala ma yujibul wudu' Wa ala ma yujibul ghusl Hadath itu ialah sesuatu yang diitlak Kepada wajibnya ber, berwudhu Dan wajibnya mandi Hmm. ambil wuduk dan mandi itu dikata sebagai hadas ya. Adapun hadas ini dua. Hmm. Satu dinamakan al-hadas al-hadas al-asghar. Okay. Yang kedua dinamakan al-hadathul akbar. Hadas kecil, hadas besar. Hmm. Apa erti hadas kecil? Hadas kecil hmm. ma yujibu al-wudu' kalbawli walgha'id wa sa'ir nawakidul al-wudu'. Hadas kecil dinamakan kecil sebab dia hanya diwajibkan berwuduk. Hmm seperti teh kencing keluar daripada tempat apa ni kita buang najis umpamanya dan sebagainya. Baik. Adapun yang dikata ada besar itu apa dia? Ma yujibul ghusl kal haid wan nifas wal janabati. Dinamakan hadas besar kenapa? Mewajibkan kita mandi junub iaitu meratakan air pada seluruh badan sama ada orang tu kena kena haid, nifas ataupun dia berstubuh berjima ataupun kelamani seumpamanya. Wallahul itu sekir asas kepada perbincangan kita lah ya, okay, hakim. secara awalannya. Wallahu a'lam. Baik ustaz terima kasih atas pencerahan. Jadi ustaz dah terangkan banyak tentang hadas ini dan perlu kita cakna akan apa yang ustaz ceritakan tadi sebab ustaz sebut kata Imam Ghazali rahimahullahu taala yang ibadat kita ni jantung hati kita ustaz. Yeah. Eh? akan menyempurnakan. Betul. Sebab itu bila kita nak beribadah pastikan di permulaan tu kena kena suci supaya apa? Allah pandang ibadat kita insya-Allah. Baik ustaz, tadi ustaz pun ada menyebut tentang yang uh, antara hadas ni terbahagi dua lah satu besar, satu kecil. Yang kecil ni sebab ialah buang air kecil. Jadi bila sebut tentang buang air kecil ni ustaz, ada di sana satu masalah yang dialami oleh setengah uh, sahabat kita ini... tentang sil silatul bau ustaz, kencing tak lawas. Jadi bagaimana cara menyuci? hanya basuh ataupun kena berwuduk atau sebagainya macam mana. Okay. Dalam hal ini kita kena ingat bahawa berlakunya kita lawas satu di antara penyakit hmm. ya. Ia satu penyakit yang Allah uji kita dalam keadaan kena umur, faktor umur usia kita hmm. dah seumpamanya. Baik, yang utamanya kalau kita tengok dalam pandangan fiqah ya. Kita bercakap di hukum sebagainya hmm. tapi kita pergi pada soal fiqih kita hmm. tentang hmm. soal ini ialah Orang itu nak kena bersihkanlah ya bersihkan di saat dia nak solat bersihkan dan kebersihan itu wajib sebab itu merupakan hadas kecil namanya dia kena bersihkan dan tidak berada keadaan kotor dengan sebab kencing itu dianggap sebagai kekotoran yang boleh membatalkan solat dan seumpamanya jadi dengan itu dia kena bersihkan dia punya peni zakarnya dan dia bersolat ketika hampir waktu hmm. ya maknanya ketika masuk waktu dia tiba solat segera hmm. baik kalau dia dalam keadaan tidak mampu untuk menahan contoh keadaan mungkin tu dia mungkin boleh bungkus dan boleh tutup hmm. tempatnya dan solat kirsah dengan abu berwuduk untuk tujuan itu hmm. wallahu alam hey Ustaz terima kasih atas pencerahan jadi kepada yang ada masalah tersebut hati-hati kerana apa takut-takut dengan Uh, tak cana akan penyakit yang kita alami itu menyebabkan segala ibadah yang kita buat sia-sia. 60 tahun tak jaga, 60 tahun sia-sia. Baik sudang penonton dan ustaz. Kita ada satu soalan uh, pertama di pagi ini ditanyakan oleh Fatihah Nordin. Assalamualaikum ustaz dan dai. Waalaikumsalam. Bolehkah ustaz terangkan perbezaan air mani, air mazi dan air wadi? bagaimana untuk membezakan ketiga-tiga jenis air tersebut. Apakah hukumnya jika seseorang yang tidak tahu membezakan jenis air tersebut dan tidak mandi wajib padahal sebenarnya dia mungkin pernah keluar air mani. Terima kasih Ustaz atas pencerahan. Terima kasih kepada Fatihah yang sudi bertanya. Okey, terima kasih Saudari Fatihah. Soalan yang patut sebenarnya difahami dan diberi jawapan kepada apa yang ditanya. Sebab ini masalah berkaitan dengan soal hukum dalam sebuah kehidupan beribadat kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana yang kita nak tengok dalam hidup ini adalah penyucian diri dalam kita beribadat. Bersih fizikal, bersih ruahi kita. Sebab dia dalam soal apa ni, soal apa ni, apa ni, bersuci ini, ...ataupun at apa ni, attaharah ini, dia memberikan dua-dua-dua-dua situasi lah soal fizikal kita, dalaman kita sekali, dalaman dan fizikal di luaran. Baik, berkait berkait dengan soal apakah perbezaan air mani, air madhi dan air wadi tadi ya? Yang pertama air mani ni tuan-tuan dia keluar dalam keadaan yang penuh kelazatan dan dia terpancut. Dia memberikan soal lelaki lelaki perempuan. Cuma lelaki-lelaki ini, pancutnya lebih jelas sebab hmm. di mana keluar. lelaki hmm. orang perempuan terpancut tapi tak keluar. Dan mungkin keluar. Tapi dia memang ada pancutan. Hmm. Ya. Itu adalah maksud air mani. Kemudian yang keduanya, air mani ini, dia datang dengan kepuasan. Ya. Jadi kalau tak puas itu, bukan air manilah agaknya. Bukan ya. air mazi tadi. Tapi dia kepuasan. Sikit atau banyak, dia datang kepuasan. Sebab itu dalam, mungkin dalam soal dia tak berhubungan jenis dengan hmm. isteri sekalipun mungkin kerana dia bermimpi hmm. ya hmm. ada kelazatan pada masa itu baik dan air mani ini disebut sebagai dalam keadaan bau seperti tepung yang diuli apabila ia basah hmm. dia semacam satu bau tepung yang diuli dan dia dalam keadaan hanyir kalau dia dalam keadaan yang kering hmm. ya dia kalau dah kering tu kita nampak rasa bau hanyir hmm. dan mani sunat ada bersih ya bersih ya? ini kalau ikut kepada pandangan ulama kita ianya bersih ya mazi tadi kotor mm. tapi air mani ini dianggap bersih mm. tapi janganlah sampai nak minum ya itu <laughs> jangan pula apa ni tahan gelas sampai sebulan dua minum bukan itu keadaannya banyak air nak minum ya mm -mm. tetapi tertelan air mani contohnya mm -mm. tak dianggap satu uh, perkara dosa dengan maksud yang lain ia tidak membawa kepada apa dikatakan sebagai satu kekotoran ya. Hmm, hmm, hmm. Jadi jangan secara itulah maksudnya ialah air mani ini merupakan air yang bersih, bersih. pada asalnya. Hmm, hmm. Dan ini merupakan satu nilai yang tinggi sebabnya hmm. bila Allah sebut Al Quran khuliqa mimma indafiq. Hmm, hmm. Datang ciptaan kita daripada air mani yang terpancur. Hmm. Jadi moral dalam agama kata al-Imam Ibn Qayyim al-Jauziyah air mani ini adalah kemuliaan hmm, hmm. ya daripada Allah azza wajalla dengan itu tercipta manusia jadi makhluk daripada air mani hmm. yang bercampur di antara pasangan suami dan isteri jadi air itu air yang mulia hmm. walaupun nampak macam air itu air yang kotor tapi hakikatnya hmm. dia air yang mulia. yang mulia daripada Allah azza wajalla itu air mani hmm. adapun air mazi... ialah air yang datang daripada keadaan di mana manusia mungkin keluar tanpa pancut dia akan keluar mengalir begitu saja air mazi. air mazih hmm. dia bukan pancut dan kadang-kadang dia keluar tanpa disedari. Nampak-nampak basah seluar mm -mm. dalam. nak basah seluar kita. Nampak basah kita punya kain sawon, contohnya, kayak kita pakai baju contohnya. Mm -mm. Laki perempuan sama. Dia Imazin ini dia kada dia keluar tu secara begitu, orang perempuan pun sama, laki pun sama. Kebasahan itu menunjukkan air mazi. Dia keluar tanpa rasa sedap, sono dan dalam keadaan yang melazat Baik. Jadi dia dalam keadaan air dia ini berwarna putih dan halus dan dia melekit. Hmm. Melekit dengan makna dia seolah ada satu satu benda yang melekat hmm. begitu hmm. ya. Itu namanya air mazid. Air madzi. air wadi. Air wadi ni maka untuk air mazid tadi maka hadas saja ialah dengan kita berwuduk. Hadas kecil kita berwuduk hmm. selesai. Kemudian air wadi, ataupun imam tadi kena mandi wajib. Hmm. Itu namanya dalam keadaan kita berjun kena mandi wajib. Baik ataupun air wadi iaitu air yang datang daripada keadaan manusia yang mungkin mungkin penat, mm. mengkeletihkan usang pekerjaan mm. dan mungkin keluar bersama air kencing tadi sebelum-sebelum mm. tadi mm. dan dia merupakan air kroh mm. dan pekat. Yang ini kadang-kadang kita payah nak tengok ya. Mm. Tapi dia memang tercipta. Berlaku begitu rupa. Yang dia ini dekat dengan air manis sebenarnya. Tapi itu bukan dia keluar kerana sedap, bukan syahwat sedap seronok, tapi keluar secara begitu mudah, mm. secara-cara begitu rupa dan dia merupakan sesuatu yang bila keluar tidak wajib man mandi hmm. hmm. disusul dengan kita berwudhu wallahu alam. Maksud hmm. saya terima kasih di atas uh, pencerahan. Jadi tiga tadi air, air wadi tak perlu kepada mandi wajib, air mani perlu kepada mandi wajib, air mazi tak perlu mandi wajib. Jadi insya-Allah kita nak berehat seketika, kembali selepas ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah alhamdulillah terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami buat anda yang baru bersama dengan kami hari ini kita membincangkan sebab-sebab hadas bersama dengan guru kita al fadhil ustaz Roslan Muhammad. Jadi kepada anda yang mungkin nak ajukan soalan boleh buat panggilan ke nombor 0355690349 atau boleh WhatsApp kami ke nombor 011 0173336480 atau terus ke Facebook kami tanyalah Ustaz TV3. Baik sedang penonton. Tadi sebelum kita berhenti berehat ada soalan yang ditanyakan oleh sahabat kita iaitu tentang apa hukumnya jika kalau seseorang ni ustaz tak tahu hmm. beza itu air mani ke air wadi ke air mazi kan padahal dah keluar air mani hmm. tapi sebab tak tahu maka tak mandi jadi apa hukum ni ustaz silakan okey yang pertama sekali tuan-tuan sebab dalam agama ini asas yang utama ialah at-ta'allum ya kata para ulama mulakan kita dengan sesuatu sifatnya pengajian dan memahami hukum hakam itu asas agama jadi amat menyedihkanlah kalau kita dalam soal basic beragama tiba-tiba tak reti antara air mani, air mazi dan air wadi tadi khasnya air mani yang sudah terkeluar sama ada mimpi ataupun kerana uh, istimna ataupun unani contohnya tiba-tiba dia tak tahu itu adalah air mani sedangkan dia solat dia sembahyang dia tawaf kalau di Kaabah contohnya kita kontak kita mungkin solatlah asar zuhur tiba-tiba keadaannya air mani keluar dia tak jadi ini satu di antara perkara yang mendukacitakan kita lah baik cuma tinggal lagi ialah seseorang itu mungkin dia jahil sungguh dalam kejahilan dia mungkin faktor dia jahil dia tak belajar sungguh tiba-tiba dia tak boleh bezakan Sesuatu berlaku dalam keadaan jahil hmm. muafabi dimaafkan hmm. pada masa itu hmm. tapi janganlah berterusan hmm. artinya dia kena istighfar kepada Allah azza wajalla dia kena bertaubat kepada hmm. atas dosa-dosa yang hmm. yang lampau dia hmm. mungkin keluar mani atau faktor dia mimpi ke seumpamanya tiba-tiba dia solat hmm. dia solat dia faham solat itu kewajib hmm. tapi yang mani tadi wajib wajib mandi tak faham hmm. jadi ketika itu apa kesalahan selama dia buat itu dianggap sebagai muaf uh, anhu hmm. dimaafkan oleh Allah azza wajalla kalau dia tu jahil hmm. buat berjahil jahil tak boleh berdosa hmm. kesimpulan dia kena minta ampun istighfar dan taubat kepada atas dosa yang lalu hmm. baik apakah sah dia punya sembahyang hmm. dan segala-gala yang dia buat selama ini hmm. kerana jahil itu dia terhenti di atas kejahilan tadilah hmm. kalau dia buat keadaan dia jahil kerana tak tahu maka Allah sedia maka dosanya... tetapi dia kena qada kembali amat amalan solat solat dia yang yang terbatal tadi dia kena qada sebab itulah qada ini tuan-tuan dianggap wajib dalam mazhab syafi'i kita kena kena lakukan demi untuk kita sempurnakan apa yang telah kita abaikan selama ini itu yang pertama yang keduanya dai hakim saya nak sebut juga bahawa mengenali tentang soal hadis eh, tentang hadas besar ini dalam sudut air mani mazhab ini dia bukan satu benda yang kecil dalam agama ini nak kena ambil cakna tu dalam soal kekeluargaan. Batu saya tertarik dengan kata-kata seorang tokoh ulama terkemuka, Dr. Abdullah Nasalwan dalam kitabnya Tabiat Allah fil Islam, di anak Islam dikatakan apa? Memahamkan anak-anak tentang soal hadas besar kecil ini satu keperluan. Khususnya dalam soal haid tentang soal bersabit dengan haid termasuk juga dengan soal apa ni mandi hadas dan seumpamanya. Mani seumpamanya. Perlu sangat. Sebab so, apa sebab? Kalau kita boleh cerita pada anak kita tentang ini hakikatnya. Dalam agama, kalau ayang ke, kalau angah, kalau ke, alung, keluar mani, kena mimpi, kena beritahu. Wajib mandi, kemudian boleh salat dan seumpama. Jadi kita kena bicara. Tapi kalau kita bicara, kita bimbang anak kita besar, jahit tak ada. Orang muda 30 contohnya. Dah 28, dah 20-an. Tapi tak faham. Betapa itulah mani, itulah majlis. Jadi ini satu benda yang menyusahkan ibadat kita. Mm. Jadi kita solat tak bersih tak ibadat. Masa mm. tadi kita bersih jiwanya tidak dan fizikal pun tak bersih. Mm. Sebab bila orang tu berhadap besar contohnya dia seolah-olah tak bersih juga. Badik mm. kena mandi mm. supaya bersih dalaman, bersih luaran. Wallahu alam. Baik, Ustaz terima, terima kasih atas pencerahan dan jawapan. Mungkin saya ada nak sambung ya. sikit tentang syarahan tadi. Saya nak lagi. sambung sikit lagi supaya kita lebih jelas tentang topik perbincangan sebab sebab hadas mm. ini Antara satu isu yang saya kena sentuh ialah daripada mana dalil kewajipan kita baru ini. Sebab kadang-kadang bila kita cakap hadas ini, kita kena ada fakta dalil. Daripada mana? Siapa yang perintah kita untuk berhadas ini? Ya? Kenapa kita nak kena suci pada hadas? Kenapa kita kena bersih pada hadas? Besar kecil. Tuan-tuan, kalau kita rujuk kepada Al-Quran, khasnya kita dapati surah Al-Ma'idah ayat ke-6. Al-Ma'idah ayat ke-6, adalah ayat yang cukup jelas tentang kewajipan bersuci pada hadat secara umumnya. Merangkumi soal wudu, soal mandi wajib dan tayamum. Al-Maidah ayat 6. Daripada ayat yang berbunyi ya ayyuhallazina amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum sampai kepada ayat terakhir. Saya nak baca panjang ni. Sambil ayat saja Al-Maidah ayat 6 tuan rujuk sekali iaitu sampai ayat kepada wa uh, man'amatu alaikum la'allakum tashkurun. Dalam ayat ini, ayat ini ada gabungan tiga perkara dalam ayat ini. Pertama tentang wuduk. Iaitu tentang hadah kecil tadi. Berwuduk. Dalam ayat ini, ketika mana Allah sebut, فَغْسِلُ وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِ إِلَى الْمَرَافِ وَإِلَى الْمَرَافِ وَانْسِهُ بِرْأُسِكُمْ Itu ayat tentang wuduk. Hadah kecil. Baik. Kemudian ayat yang sama juga Allah bercakap tentang soal mana wajib ya, soal hada besar iaitu dalam ayat yang berbunyi apa ni uh, dalam dalam ayat ini wa apa ni uh, wa in kuntum junuban fatahharu ya Allah sebut tentang soal mandi berjunub atau pada besar untuk pembersihan kemudian Allah sebut tentang soal tayamum iaitu daripada ayat ini bila Allah sebut tentang falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban tentang tayamum jadi tiga perkara ini Allah Allah rangkumkan dalam satu ayat al-baidi. Jadi ini ayat yang menunjukkan dalil kewajipan mm. suci pada hadas. Mm. Baik. Sikit lagi. Mm. Dalam kita bicara tentang sebab-sebab hadas ini. Antara hadas kecil. Mm. Ya. Mengapa sebab berlakunya hadas kecil ini? Mm. Hadas kecil mana perkara yang batalkan wuduk. Hadas kecil arti perkara batalkan wuduk. Mm. Antaranya ialah sebab-sebab yang batal wuduk kita pada Tuan-tuan. Pertama, keluar saudara daripada kemaluan. Mm keluar tu kemaluan. Yang ini seperti keluar air kencing, tahi, kentut, air mazi, air wadi di batal wudu. Jadi kena berwuduk untuk selesaikan hadas tersebut. Contoh air kencing, ya. Tahi contohnya, kentut, air mazi, air wadi. Jadi kita kena bersih dengan cara kita berwuduk, Ya, bukan mandi wajib keluar sebagai kemaluan. Dan kemudian yang keduanya ialah kalau dalam dalam keadaan begitu contohnya mungkin berlaku kes di mana dia keluar keluar batu darah ulat dan sebagainya. Macam mana pula keadaannya? Jadi dalam hal ini menurut jumhur ulama termasuk Syafi'i, Abu Hanifah dan Ahmad semua yang keluar pada zakar atau dubur akan batal wuduk sama ada benda-benda yang biasa kencing batal kalau keluar darah batu daripada zakar ataupun dubur pun dianggap sebagai boleh batalkan untuk ini pandangan daripada mazhab Syafi'i radhiyallahu anhu daripada Imam Abu Hanifah termasuk daripada Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu jadi ini di antara Contohlah ni, saya nak bincang hmm. lagi Tapi saya beritahu awal dulu Pertama tentang keluar perkembangan Kemudian kita bincang tidur macam hmm. mana kemudian, ajaklah. Baik Ustaz, terima kasih atas pencerahan Jadi perlu kita ambil berat kepada tiga perkara tadi Iaitu hadas kecil, hadas besar dan juga tayamum. Baik Ustaz dan sedang penonton Ada satu soalan yang hmm. diajukan oleh sahabat kita di Facebook Aina Diana Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam Semoga sentiasa dalam rahmatnya Amin Soalan saya, apakah hukumnya melewatkan mandi hadas dan menyediakan makanan ketika di dalam hadas? Yang pertama, yang kedua, bagaimana untuk menyempurnakan mandi hadas dengan tertib tanpa melakukan pembaziran? Mohon penjelasan ustaz. Terima kasih ustaz dan dai. Da Terima kasih juga kepada Aina yang sudi bertanya. Yang pertama ustaz tentang melewat-lewatkan mandi hadas. Okey ustaz. Asasnya dalam agama ni tuan-tuan ialah kesegeraan itu perlu ya. Sebab kadang-kadang ia berkaitan soal hukum solat dan seumpamanya. Bayangkan seorang yang melewatkan mandi hadas, mandi junub mungkin dia pada malam berjima contohnya, subuh dah masuk contohnya. Jadi kalau kita melewatkan mandi hadas ataupun berjunub, kita mandi hadath besar contohnya. Mm. Maka mm. itu masalah kepada solat kita. Mm. Mungkin solat lewat ataupun tak solat. Jadi mm. kita melakukan dosa kepada Allah Azza SWT. Mm. Jadi kesegaran itu perlu dan penting sangat. Mm. Tengok keadaan lah. Tapi kalau kadang-kadang tak berguna soal waktu solat. Mm. Dan kita boleh lewatkan sikit tak masalah. Ya, tapi kesegaran penting. Sebab itu dalam hal ini. Kata Al-Imam As-Syuti. Dia kata apa? Al-Isra' ila al-amali fahuwa khairun segera kepada keamalan, segera pada amal itu adalah kebaikan. Jadi amalan itu majlis, termasuklah tadi, masih menyegerakan mandi hadat, uh, sedia menyegerakan hadat besar tadi, mandi junub, itu satu benda yang baik dalam agama. Jadi melewatkan itu tak dianggap berdosa kecuali kalaulah sampai peringkat tak solat. Melewatkan mandi hadat kemudian tak solat, zuhur, asar itu dosa besar lah, baik. Dalam keadaan berhadat, ya, besar tadi, ya, dia sediakan makanan dia tak ada masalah di situ. Dia tidak membatalkan soal sediakan makanan dan tidak mengeruhkan pahala sediakan makanan kepada hmm. anak, contoh kita, sediakan makanan untuk suami kita, hmm. nak kerja, kita dalam keadaan berhadap contohnya, hmm. tak ada masalah. Hmm. Ya, Tak ada masalah dan tidak menjejaskan apa amalan kita dalam soal sediakan makanan. Hmm. Bahkan, masalah dengan sebaik baiknya untuk lah. anak kita makan seumpamanya <laughs> baik. Kemudian, daripada sudut tertib mandi, Supaya tak bazir Ustaz. Hadas tadi. Memang dalam hal ini tuan-tuan puan-puan semua dalam hukum kita mandi hadas ini mm -hmm. ya. Memang sepatutnya lah kita tidak menjadi manusia yang dalam keadaan membazirkan mm -hmm. air mm -hmm. dan basuhan mm -hmm. air. Mm -hmm. Memanglah dalam soal mandi hadas kita meratakan. Mm -hmm. Ya, meratakan seluruh badan kita daripada sudut dalam luaran. Maksudlah kita nak kena selak-selakkan bulu-bulu, kemudian kita kena pastikan mandian kita itu... Menye menyentuh semua anggota badan kita daripada telapak kaki, celah-celah peha dan seumpamanya celah kangkang. So, kita kena pastikan. Tetapi berjimat cermat dalam guna wuduk ini satu hukum besar dalam agama. Bahkan dalam hukum hadis Nabi pun Nabi sebut tentang kata Nabi ada orang yang membazir. Ya, saraf. Saraf ini hmm. satu benda namanya pembaziran. Dalam wuduk membazir. Hmm. Sahabat Rasulullah dalam wuduk bazir. Hmm. Iyalah kalau kita berwuduk sampai peringkat basuhan kita hmm. melewati hmm. ya basuh muka saja habis dalam satu kilogram satu apa satu liter air contohnya basuh tangan wajib 2 liter jadi itu sebagai pembaziran. Betul. Sedangkan dalam agama ini membazir adalah satu jenayah dalam hukum ibadah ibadah Ibadat kerja tu kerja syaitan. Suka mazik kerja syaitan. Kita nak kena cermat. Jadi kepentingan ialah tuan-tuan jaga dia sudut kesempurnaan satu hal dan dengan penjimatan kita lakukan. Basuhan ni tuan-tuan dia bukan apa. Dia basuhan ini kita perlu kecematan sebab yang penting ialah dia merata. Cukuplah. Hmm. Merata cukuplah. Bukan sampai kita jirus ya begitu lama sampai tak. Hmm. Jirus tu kadang-kadang tak merata juga. Betul. Kita jirus sekaligus. Ada orang mana junuk kadang-kadang jirus saja mungkin dalaman rambutnya tak di sela Sebelah sebelah apa ni celah-celah ni tak sudah tak. Air sikit tapi bila kita basuh dengan cermat mm -hmm. dia akan jadikan ia merata dan melata mm -hmm. ke atas badan kita. Itu di antara jawapan saya kepada soalan yang ditanya Aina. kita daripada Aina. Ya, baik. baik Ustaz, terima kasih dah atas pencerahan tadi. Dua soalan yang ditanyakan oleh Aina. Yang pertama, sediakan makanan ketika berhadas. Ustaz jawab, tak ada masalah. Boleh. Yang kedua, bagaimana menyempurnakan mandi hadas supaya tak bazir? Ustaz kata, perlunya kepada kecermatan. InsyaAllah bila kita cermat, air pun mengalir ke seluruh tubuh dan tiada pembaziran. Baik Ustaz dan senyum penonton. Saya tertarik soalan yang diajukan oleh sahabat kita di Facebook. Okay. Nurul Hidayah Saifuddin. Assalamualaikum Ustaz dan La'i Waalaikumsalam. Adakah istihadah termasuk di dalam hadas besar kerana istihadah adalah penyakit? Adakah ia suci untuk mengerjakan ibadah? Apakah perlu mandi wajib jika keluar darah istihadah? Sekian, terima kasih. Terima kasih juga kepada Nurul Hidayah Saifuddin yang sudi bertanya tentang darah istihadah, Ustaz. Okay. Suruhkan. Terima kasih kepada saudari Nurul Hidayah, uh -huh. Saifuddin ya, atas soalan itu. Apakah ...istadah masuk dalam badan besar kerana istadah penyakit. Apabila suci untuk mengerjakan ibadah perlu mandi wajib keluar istadah-istadah. Dia hal ini sebenarnya balik kepada persoalan asas kita. Yang pertama kita kena ingat bahawa di antara perkara yang menjadikan kita nak kena... ...dalam keadaan perlu pada wajib mandi, junub tadi ialah keluar air mani... ...darah hayud, darah nifas, darah wiladah iaitu kelahiran anak dan mati ini antara hal-hal yang mewajibkan kita untuk mandi hadas mm -hmm. ataupun hadas akbar tadi hadas mm -hmm. yang besar tadi mm -hmm. baik dalam soal istihadah ini ialah sebenarnya darah istihadah ini darah yang keluar daripada rahim wanita melalui farasnya... di luar pada tempoh haid mm -hmm. dan istidah di anak yang penyakit mm -hmm. yang kemungkinan disebabkan oleh kerosakan organ mm -hmm. atau disebabkan oleh yang tidak stabil baik mm -hmm. seorang wanita yang alami istihadah ya wajib baginya solat puasa ibadah wajib yang lain wajib untuk lakukan solat fardu wajib dia menunjukkan tersebut sebut sebelum lakukan solat jadi wajib dia ikut secara tertib ini ini orang yang istihadah dia wajib sembahyang juga ya dia bukan soal haid dari tadi dah penyakit kita sebut balik istihadah darah apa ya? penyakit dia bukan haid kalau haid jelas dia kena mandi wajib sembahyangnya baik bagi orang istiadah ini, dalam dia nak sebuah ibadat solat, puasa, wajib yang lain, dia kena ikut tertib ini. Di antara ialah pertama, melakukan hal ini setelah masuk solat. Pertama, bersuci dan memakai sesuatu yang menahan keluar darah istiadah tadi. Mak dia tak perlu mandi wajib lah. Ya. Di situ, dia hanya bersuci, bersihkan diri, kemudian berwuduk dan terus dia buat solat. Pada masa itu. Mm -hmm. dia maka dia tak timbul di sana. Dia semacam orang dalam hil. Sebab mm -hmm. dia adalah istihadah darah penyak penyakit okay. Mm. wallahu a'lam terima kasih Di atas pencerahan makna istihadah ni ialah suatu darah penyakit dan tak perlu kepada mandi wajib ustaz eh? Ya. dan caranya ialah kita bersuci dan pakailah sesuatu yang dapat menahan daripada keluar, darah itu keluar daripada badan kita insyaallah sedang menonton tak melihat seketika kembali selepas ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru Alhamdulillah terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami buat anda yang baru bersama dengan kami hari ini kita membincangkan tentang sebab-sebab hadas bersama dengan guru kita al-fadil ustaz Roslan Muhammad. Jadi mungkin ada yang menonton menerusi Facebook kalau boleh nampak batang apa batang pula butang ah butang share dan like tekan like kemudian tekan share kita kongsi dengan orang ramai supaya apa mereka juga dapat manfaat seperti kita insya-Allah. Baik. Ada satu soalan Ustaz yang ditanyakan ya. oleh sahabat kita di Facebook. Muhammad Zailan. Assalamualaikum Ustaz dan dai. Waalaikumussalam. Soalan saya, jika bermimpi bersetubuh tapi tak keluar mani, wajibkah mandi hadas? Yang kedua, mangsa liwat ataupun kalau sekarang ni mangsa cabul Wajibkah mandi hadas? Terima kasih. Wassalam. Terima kasih juga kepada Zailan yang sudi bertanya. Okey, Saudara Zailan yang bertanya. Mm -hmm. Pertama sekali kewajaran seorang itu untuk mandi mm -hmm. wajib ataupun had besar. Mm -hmm. Pertama bersetubuh. Mm -hmm. Jelas. Bila berjima', kata Nabi Sallam, mm -hmm. "Idza jalasa bainushu'abil arba thumma jahadah, faqad wajab al-ghusl." Mm -hmm. Realitinya orang itu berjemaah dan dalam keadaannya bersama isteri ataupun pasangannya dan bertemu khitan ya walaupun air mani tak keluar walil yanzil wajib mandi junub walaupun tak keluar mani sekali isu di bermimpi ya bukan berpasangan apapun. pun tidur seronok tidur seronok sehingga seronok sungguh ya bermimpi berjima bersubuh ya mungkin ada faktor usia beliau baru nak meningkat dewasa ataupun dah dewasa sekalipun dalam keadaan itu, dia hanya bermimpi. Kemudian sedar-sedar, tak ada basah apa pun. Ya? Tak ada basah, air mani maknanya tidak muncul. Dalam keadaan terpancut tadi, tak basah pun. Pakaian yang dipakai, mungkin seluar, mungkin peni mungkin kaisarunya contohnya. Maka ketika itu, tidak ada mandi wajib bagi dia. Sebab hmm. tidak ada bukti yang dia itu menumpahkan air mani. Walaupun sedikit. Walaupun dia seronok semalam dia dia ber, dia, dia berempis tubuh uh, berjima contohnya seronok senyum seorang-seorang dia senyum <laughs> dalam tidur contohnya Senyum apa contohnya itu tidak menyebabkan dia kena mani wajib sebab mani wajib ini bila mana ada di sana tanda bila mani keluar terpancut maknanya dan kain basah itu wajib adapun orang yang betul berjima tadi suami isteri contohnya pasangan suami isteri ini. walaupun tak keluar mani wa illam yanzil bersama tapi tak keluar tapi kerana Al-Hashafah, maknanya kepala zakar sudah merapati faraj walaupun tak masuk. Hanya kerana rapat saja. Kepala zakar dengan dengan faraj dianggap orang itu kena mandi wajib. Walaupun tak keluar. Fuzat. Walaupun tak keluar. Kerana, kerana dia menyentuh dua anggota kelamin tadi. Hashafah maknanya kepala zakar kemudian dengan faraj si wanita, si isteri tadi. Kena wajib mandi. Sebab ini hukum dalam beragama disebut sebagai kena orang tu agak berjunub. Hmm. Jadi sama Allah kita Zailan tak ada masalahlah sebab anda hmm. tidak menumpah air mani, hanya mimpi saja, kan? tak perlu mandi. Okay, baik. baik. Yang keduanya ialah mangsa uh, syabol. Ha, ya. Lewat atau betul ya. Baik, dalam hal ini apa yang berlakunya ialah kadang-kadang kita kena faham dari sudut hukum hakamnya hmm. seseorang itu bila berlaku persentuhan, hmm. ya, daripada sudut zakar ke dobor ataupun zakar kepada faraj seumpamanya maka dia kira pada masa itu dia kena mandi wajib walaupun tidak atas kerelaannya dia mangsa kerana pertemuan itu menyebabkan kena mandi wajib soal kerelaannya soal kedua tapi hukumnya kena mandi wajib Baik Ustaz, terima kasih di atas pencerahan. Jadi kepada yang memimpi tapi tak keluar air mani, tak perlu mandi wajib. ...dan kepada mangsa liwat maupun mangsa cabul... ...perlu kepada mandi wajib. Jelas. Baik. sedang penonton. Saya tertarik soalan yang ditanyakan oleh sahabat kita di Facebook. Teratai Uda. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam. Selepas bersama dengan suami pada waktu malam... ...dan saya mendapati pada waktu pagi sebelum subuh keesokannya... ...telah keluar darah haid. Soalan saya... Perlukah selepas haid nanti saya perlu berniat mandi wajib bagi mengangkat hadas besar daripada bersetubuh dan haid atau saya perlu berniat mengangkat hadas haid sahaja? Mohon huraian Ustaz. Terima kasih. Teratai Uda yang sudi bertanya. Bagaimana Ustaz orang yang bersetubuh dan esok tu keluar darah haid? Apakah ya. bagaimana dengan niatnya Ustaz? Okey, pertama sekali dia telah melakukan hubungan suami isteri jima ataupun bersetubuh dan kemudian di awal pagi dia pati bahawa dia telah datang haid ya baik yang dikira dia persu itu ialah yang kedua yang terakhir Dia beliau bila dah haid berlaku maka beliau tidak boleh lagi menerima wajib sebab ada dalam haid kena sahidkan dulu jadi pada masa dia telah bersetubuh tadi kalau dia tak ada haid dia kena mandi wajib untuk mm. solat solat punya. Tersekarang ni bersambung mm. hukumnya dia telah haid kemudian dan keadaan dia telah bersama suami maka dikira selesaikan haid dia. Mm. Ketika itu dia dikira dalam keadaan dia berniat untuk mandi apa ni uh, Hadap besar daripada haid mm. pada masa itu sebab penghujung adalah haid mm. Bukan soal dia dengan mm. suami dia awal tadi. Jadi haid lah yang menjadikan dia kena berniat untuk mandi. Wajib sama ada dia seminggu ke tiga hari tak kira lah. Tapi penghujungnya dia dia untuk mandi wajib atas kerana haid yang telah keluar itu. Wallahu a'lam. Baik, Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Jadi niat yang terakhir itu iaitu haid. Baik, jelas. Tadi Ustaz ada bicarakan tentang surah Al-Ma'idah. Ayat yang keenam gabungan tiga perkara. Hadas kecil, hadas besar dan juga tayamum. Jadi Ustaz, Adakah hadas besar ataupun hadas kecil ini terangkat dengan tayamum Ustaz? Okey. Berdalil kepada ayat tadi, iaitu Allah berfirman, "Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban." Ya. Dalam hal ini sememangnya dalam hukum agama ini Allah beri kita kemudahan, ya kemudahan yang jelas, bukan sesuatu yang bersifat ma'sur ataupun satu benda menyusah tapi maisur. Ma'sur ma maknanya menyusahkan, maisur memudahkan. Maka dalam ayat ini Allah sebut falam tajidu ma'an fataymu so tayyiban. Dalam susahnya memang ayat tak ada. Ya? Maka terangkat hadas dengan cara kita bertayam tayammum. Baik hadas kecil, hadas besar. Cuma ada lebih cakap ulama detail saya akan pada masa saya akan detailkan. Tapi secara umumnya terangkat hadas dengan apa ni tayamum tadi wallahu alam baik ustaz terima kasih di atas pencerahan kita ada seorang pemanggil di talian assalamualaikum siapa di sana waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh dai uh, hakim dan juga ustaz ruslan muhammad saya umar abdul majid daripada felda cini timur 3 pekan pahang hmm. assalamualaikum ustaz dan dai waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya baik alhamdulillah saya sehat alhamdulillah. jadi soalan saya begini ustaz ya uh, Macam ni, Kadang-kadang situasi ini kadang-kadang kita berhadap besar untuk waktu malam lah dengan isteri buat ni ustaz. Tapi apabila kita bangun pagi dah dah tahu dah kita ni nak nak mandi hadas ya, eh? mandi junub. Jadi masalahnya kadang-kadang kita terkejut kemudian ada call ke kecemasan ke apa bila mandi dah tak teringat dah. Terlupa terus nak baca niat hadas berhadas besar ini mandi junub ini ustaz. Jadi apabila tengah semayang subuh baru teringat pula dah tak terlupa pula nak baca niat masa hadas tadi. Ada apa perlu kita lakukan atau kita kena mandi semula ke atau yang balik semula ke bagaimana ustaz kita kerana kita terlupa ni jadi itu soalan saya ustaz dan dai terima kasih banyak ustaz dan dai assalamualaikum waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh terima kasih kepada tuan Omar pemanggil setia hujung nyawa kita ha, <laughs> itu dia baik ustaz betul ustaz eh? Kadang-kadang lah -kadang, malam tu kita bersetubuh dengan isteri, ya. lepas tu mungkin dapat panggilan kecemasan ada ayah atau mak meninggal. Cemas sungguh, cuma lah, cuma tu. sungguh, Zay, eh? sungguh lah tu. Cemas sungguh Ustaz. Sehingga terlupa. Ya. Tu so, solat subuh, eh aku tak mandi lagi ni. Jadi bagaimana Ustaz? Baik, Cik Omar Abdul Majid. Hmm. Kita kena faham dalam konteks hukum agama kita seorang berhak besar. Yang ada besar tadi, dalam kena berjimaknya, keluar air maninya dan seumpamanya. Diharamkan seorang itu dengan tiga empat perkara. Diharamkan solat fardu atau sunat. Nak sembahyang duha pun tak boleh, sembahyang wajib betah lagi. Nak sembahyang tahajud pun tak boleh, nak sembahyang wajib betah lagi. Diharamkan dia tawaf kalau dia di Mekah. Tawaf Kaabah diharamkan. Diharam dia menyentuh Quran dan memegangnya, ya, ataupun bawa sekadar pegang tak boleh. Dalam keadaan dia ada besar tadi. Diharamkan dia baca Quran diharamkan baca Quran diharamkan berpuasa sunat sunat puasa su wajib puasa wajib pun tak boleh yang sunat pun tak boleh dia hatta yang qada pun tak boleh dia puasa qada pun tak boleh kalau dia dalam keadaan hadas besar dan dalam dia ber, berhadap saat tadi dia tak boleh jimak dengan isteri yang dalam haid contohnya baik gini jadi kalau begitu keadaannya Cik Omar kelupaan itu satu di antara penyakit manusialah ya satu ujian kepada kita ialah lupa sebab Nabi sebut kepada kita innal insana la yakhlu anil khata' wa nisian. Manusia ini ada dua benda yang menjadi sebab kita kadang-kadang cuai dalam satu rekod. Pertama, kita ini lupa dan lalai. Itu di antara kelemahan kita lah. Allah al-khata' buat silap dan lupa. Itu dua benda yang berlaku. Buat silap salah itu manusia. Kedua lupa lalai. Jadi lupa tadi termasuk dalam konteks tak ingat mm -mm. yang semalam bersama isteri jima semalam. Ya, tiba-tiba pagi-pagi teruskan dapat panggilan call, mungkin pejabat panggil segera ke. Mm -mm. Dia outstation, station, dia kena outstation, station kena segera. Sekarang kita nak pergi airport sekarang. Baik. Apa pun keadaannya, kita telah buat satu dosa besar, satu dosa bila kita tak kita tak ada kita tak mandi wajib untuk solat. Jadi kesimpulannya ialah kalau kita dah ingat kita kena segera untuk mandi hadas besar, kemudian kena kadakkan balik solat yang telah kita lakukan dalam ketika kita berhabisah tadi. Solat kita tidak sah. Ya? Tidak sah. Zuhur ke asal tidak sah, kita kena kadak segera dan kadak kembali. Itulah caranya. Tapi jangan biarkan atau apalah biarlah kita aku nak aku nak gabungkan balik jimak nanti malam nanti sekali lagi kemudian baru tak boleh kena segerakan supaya selesai hukum kita dengan soal kefarduan semayang kita lakukan tak kadang kita tidak sah tadi wallah alam baik ustaz terima kasih atas pencerahan Jadi kepada tuan Omar perlunya kepada kita kodok semula solat subuh itu baik insyaallah baik ustaz bila sebut juga tentang tadi kan isu yang uh, mandi hadas ini ada satu soalan yang saya fikir cantik untuk kita hubung kaitkan soalan yang ditanyakan oleh Mazni Hasan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz dan da'i serta kru yang terlibat Waalaikumsalam bagi seseorang yang dulunya non-Muslim, tetapi sekarang sudah Islam, perlukah seseorang itu mandi hadas sejurus sahaja dia mengucapkan syahadah kerana mandi hadas ini juga adalah salah satu dari bentuk penyucian dalam Islam. Yang kedua, jika kita selesai melakukan ujian Pak Smir, perlukah kita mandi hadas selepas ujian itu? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih mazni hasan yang sudi bertanya. Okey, soalan pertama menarik ya. Bila seorang yang non-muslim, mm -hmm. asalnya non-muslim mm -hmm. tidak beriman, kufur kepada Allah mungkin kepada agama yang mm -hmm. yang sekianlah kita tak sebut mm -hmm. tapi bukan Islam kemudian masuk Islam, apakah dia perlu kepada mandi hadas mm -hmm. dan seumpamanya? Mm -hmm. Baik, tuan-tuan dalam hal ini ada perbincangan ulama tentang mm -hmm. orang kafir yang meluk Islam mm -hmm. ya. Yeah. Menurut mazhab Imam Malik dan Imam Ahmad ya, iaitu Maliki dan Imam Ahmad Hanbali, hmm. orang kafir yang meluk Islam wajib ia mandi. Hmm. Ini pandangan daripada Imam Ahmad dan Imam Malik radhiyallahu anhuma, orang kafir meluk Islam wajib dia mandi. Hmm. Berdalil kepada satu hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, lelaki bernama Sumamah. Hmm. Ya, Sumamah ini pada asalnya dia yang bukan Islam dan dia memang musyrik. Sumamah bin Ubay bin Usail. Hmm bin Usail ada kata Usal. Yang pentingnya Sumamah namanya dia ditangkap terislam dan peperangan ditambat di satu yang masjid. Uh -huh. Ya. Dan Nabi berkata para sahabat lepaskan Sumamah ini. Dan bila Sumamah dilepaskan, dia rupa-rupanya dia mengucap kalimah syahadah. Uh -huh. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Mengucap kalimah syahadah. Dan dia pergi satu kawasan di masjid uh -huh. Maka dia mandi masuk masjid kembali, bertemu Nabi, dipeluk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata apa ni, kata para ulama berdasarkan cerita ini, Imam Ahmad, Imam Ahmad dan Imam Malik berkata bahawa perlu kepada mandi. Adapun dalam pandangan jumhur ulama termasuk Imam Syafi'i kita Abu Hanifah bahawa tidak wajib mandi atas orang kafir mulut Islam akan tetapi sunatkan sahaja. Ini pandangan Syafi'i Kira, -kira jumhur ulama termasuk Imam Abu Hanifah tak wajib mandi hanya disunatkan saja. So apa? Sebab dengan keadaan dia sebelum Islam itu mm. dianggap itu di antara ke, di antara dos di antara kelemahan dia pertamalah. Tapi dalam Islam bila di Islam kata para ulama tak langsung dia telah bersih walaupun dia dulu ada hadas besar macam-macam dengan syahadah tadi dia telah bersih semula seolah daripada fitrah yang bersih. Jadi kata Imam Syafi'i disunatkan saja. Maknanya tak, wajib, tak eh? buat pun tak apa. Hmm. Tak mandi wajib ada pun tak apa. Ini pandangan. Hmm. Jadi sahabat Nabi sama Nabi sendiri kata riwayatnya hmm. ramai orang Melayu Islam zaman Nabi dan Nabi tak pernah suruh. Hmm. Riwayat kata ada Nabi kata kena mandi. Hmm. Tak ada. Jadi kata para ulama menunjukkan bahawa kefahamannya hmm. Allah qada sunat saja. Kalau tak mandi tak ada masalah. Hmm. Baik. Baik, terima kasih atas pencerahan Maknanya kalau orang yang masuk Islam Tak wajib ustaz ya Hanya sunat untuk dia mandi wajib Kita mengambil pandangan syafi'i terima, terima kasih atas pencerahan Jadi kita nak berehat seketika Kembali selepas ini Tanyalah ustaz biar tahu Jangan keliru Alhamdulillah, terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami. Hari ini kita membincangkan tentang hadas-hadas sebab-sebab hadas. Jadi saya fikir tajuk ini perlu kita cakna sebab ialah bayangkan tuan-tuan kan. -tuan, kita ibadah baca Quran. Nanti kita minta dengan Allah, Ya Allah aku nak apa hala? Allah kata kamu tak ada pahala. Eh, kenapa pula? Aku solat put. Allah kata sebab kamu tak jaga. Apa? penyucian kamu. Kamu solat tapi tak suci daripada hadas. Sebab itu hari ini kita nak belajar, belajar dengan betul supaya kita tahu penyucian yang sebenar diterima ibadat kita insya Allah. Baik Ustaz, soalan seterusnya di Facebook ditanyakan oleh sahabat kita Sah Ziyatul Sidik. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam. Seorang ibu keguguran dalam tempoh trimester pertama sebulan hingga tiga bulan. Adakah juga diharuskan untuk mandi wajib? Ada yang mengatakan itu belum dikira darah nifas dan ibu berkenaan wajib menunaikan solat dan berpuasa seperti biasa. Mohon pencerahan Ustaz yang dihormati. Terima kasih Ustaz dan Da'i. Hashtag biar tahu jangan keliru. Itu yang mahal Ustaz. Itu yang nilai. Okay. Silakan Puan Ustaz. Puan Syaziatul Siddiq. Ya. Yang pertama sekali kita kena ambil asas dalam beragama ini bahawa... Di antara perkara yang mewajibkan kita mandi ialah kerana kita wiladah lahirkan ya. anak ataupun keluar darah nifas ketika lahirkan anak itu. Dan darah, darah hit, tak lah. Darah nifas atau darah wiladah. Ya baik. Dalam soal ini, ulama sepakat menyatakan dalam soal bila orang tu nifas. Ya, saya nak melihat dalam konteks pandang ulama ini di sini bahawa Uh, darah nifas itu dikira dikira satu perkara yang dikira ait yang berkumpul. Jadi maknanya nifas mengharamkan puasa, mengharamkan dia solat dan seumpamanya. Ya, darah nifas baik. Persoalan sekarang ialah puan Syadzatul dia sebut bahawa uh -huh. belum matang. Soalnya dalam keadaan belum matang. Uh -huh. Kalau ia belum matang bermakna ketika itu dia tidak timbul soal dia wiladah uh -huh. laikan anak. Uh -huh. Ya. Tak ada tak timbul Kecuali kalau dia dalam keadaan memang lahirkan anak. Wiladah hmm. maksud anak yang lengkap dalam keadaan yang sempurna, hmm. maka dia masuk dalam mandi hadas tadi. Hmm. Tapi kalau dalam keadaan yang dia dalam keadaan yang matang. Um, kurang hmm. pra, pramatang hmm. ataupun tidak matang, uh, saya pun tak pastilah. Tapi saya boleh kata macam ni. Kalaulah ianya pramatang tapi hmm. ada sudah nampak dia punya keadaan uh, dalam bentuk keguguran contohnya dan nampak apa ni dia punya ketulan itu sudah nampak apa ni makhluknya daripada ciptaannya sebenarnya kata para ulama termasuk daripada a uh, Syafi'i radhiyallahu anhu kelahiran ibu masuk keguguran tadi sekalipun hanya kepadarah atau daging dia wajib man, mandi wajib mandi Jadi, saya cuba nak tengok pada isu sazil tadi kalau bentuk nampak, peramatang pun tapi nampak mm -hmm. bentuk teguran, maka dia wajib, wajib mandi kata menurut mazhab syafi'i Malik Muhammad. Mengikut satu riwayat daripadanya, wanita laikan aguran wajib mandi. Dia ketiga, tiada nifas keluar. Walaupun tak darah keluar. Bukan darah nifas mm -hmm. lah, bukan darah wiladah tadi. Dia kena mandi. Wajib juga. Baik. Terima kasih atas pencerahan makni walaupun peramatan tapi nampak pak ya. bentuk ya. Eh? dia sebab ulam bincang begini. Ia dikes kepada soal money. Mm -mm. Kan money itu mm -mm. adalah ciptaan uh, pencipta makhluk mm -mm. manusia. Kita money berkumpul lagi perempuan jadi manusia, mm -mm. jadi manusia. Walaupun anak tak keluar keadaan matang lagi, mm -mm. peramatang tapi dia guru, gugur mm -mm. dikira sebagai nilai yang mm -mm. ada Berhaga. kepada nilai manusia walaupun mm -mm. tak lengkap. Okay. Sebab dia asal ilmu Jadi kerana itu dianggap dia kena mandi wajib. Ini kiasan mm -mm. daripada ulama kita. Wallahu a'lam. Baik, Ustaz, terima kasih di atas pencerahan jelas pencerahan tersebut. Kita raikan soalan seterusnya yang ditanyakan di WhatsApp. Assalamualaikum ustaz dan dai. Waalaikumsalam. Jika selepas mandi hadas, air keluar dari faraj kemungkinan air mani, adakah kena mandi semula ustaz? Mohon pengkongsian ilmu dari ustaz. Terima kasih Zura Kelang yang sudi bertanya. Okey. Yang pertama puan Zura Kelam ya. Pertama sekali kita kena selesaikan mandi secara yang menepati syariat lah. Sebab itulah bagi saya kecermatan ketika mandi wajib ini perlu sangat-sangat. Bukan sekadar jiruskan badan dengan air kemudian selesai tidak. Betul dalam hal ini kita nak kena jadikan amal wajib sebagai amalan yang terlalu sempurna dan sempurna mungkin dia tak timbul kita nak mandi kita saya rasa dalam hal ini kita pun tak perlu nak tengok tertib itu secara wajib tertib itu hanya daripada hukum fiqah saja tetapi daripada hukum agamanya tak tertib mesti mula dengan belah kanan kemudian belah kiri dalam kajian setengah orang katakan sebab yang pentinglah badan kita mesti dibasahi dengan air yang lengkap dari awas, atas ke bawah Ya, Mana-mana anggota badan kita nak mula tak ada masalah. Nak mula basuh ke basuh muka tak ada masalah. Tertib itu satu perkara yang tak menjadi asas utama sehingga sah, tidak sah. Yang penting basah. Cuma begitu kepada kita, yang penting adalah ketika mandi ini kita pastikanlah bahawa segalanya bersih. Betullah daripada sudut bersih mandi wajib ini, dia ada tiga perkara. Kita kena pastikan mana lipatan-lipatan yang ada pada batu kita. Lipatan sebelah siku ke di bawah ketiak ke celah kangkang kita nak kena bersihkanlah. Ya. Dan kita memang selesaikan urusan mandi dengan sempurna. Tiba-tiba kita mandi, kita nampak macam terkeluar sesuatu yang mungkin mungkin semacam air mani contohnya. Pada masa itu, kita tak kira kita pancut. Ya? Kalau kecuali tengah-tengah mandi, pancut kali yang kedua. Contohnya, minta maaf sebut. Tengah-tengah mandi, eh seronok pula pancut air mani contohnya. Tak kira lelaki perempuan. Pada masa itu, kena ulanglah. Ya? Walaupun dah selesai, tiba-tiba berhenti pada selesai mandi, terpancut air mani, seronok. Syahwat datang, kemudian letih. Itu kena mandi kali kedua. Tapi kalau sekadar keluar begitu saja, tak dianggap kita perlu pandi wajib yang ke dua selesai. Cuma basuh sajalah. Basuh dan bersihkan dia. Dan selesai dengan wuduklah. Wallahualam. Baik Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Bila sebut tentang mandi wajib ni juga Ustaz, ada kadang-kadang orang keliru yang kena ambil wuduk ni wajib ke atau bagaimana sebelum mandi wajib ni ustaz ambil wuduk ni sunat ke wajib ke ke? Izinkan saya untuk hmm. me menyebut tentang beberapa amalan sunat ketika hmm. mandi wajib hmm. ya. Soal wuduk tak kita tengok apa di antara hmm. amalan sunat. Ini senarai, senarai yang disedaraikan oleh para ulama dalam kufiqah hmm. Thomas Syafi'i hmm. kita lah. Yang pertama baca bismillahirrahmanirrahim dan semampu mungkin kita menghadap kiblat ketika nak mula mandi. Semampu mungkin. Ya, kita hadap kiblat. Yang kedua ialah basuh kedua tangan kita dengan guna tangkiri untuk basuh kemaluan. Ya belum mandi itu, kalau boleh ini tertib ini, ini amalan sunat. Saya sebut amalan sunat. Mm. Jadi meninggal tak berdosa, mm. tapi amalan yang kita patut jagai. Mm. Supaya nampak ketertiban itu. Mm. Walaupun saya sebut tadi tertib itu maknanya mm. boleh saja kita langgarinya. Tetapi mm. kalau boleh berjaga, lagi baik. Mm. Yang kedua ialah kita basuh dua tangan. Mm. Kita kemudian guna terkini untuk basuh kemaluan kita. Mm. Faraj kita, zakar kita seumpamanya. Dan Dajjal Najis yang ada pada badan kita. Mungkin daki seumpamanya. Guna tangan kiri. Mm. Kemudian ambil wuduk. Nah, itu cerita Zat Zakir tadi. Ambil wuduk. Ya? Wuduk, sempurnakan wuduk. Ini kadang-kadang wuduk ini pun dalam keadaan kita cuba sempurnalah. Jangan sekadar-kadarnya. Sempurnakan daripada sudut bacaan, sudut apa ini kita wuduk daripada muka. Kemudian tangan kita basuh, kesiku sampai. Macam biasa. Macam wuduk biasa. Walaupun kita bukan nak nak solat dari itu. Tapi dengan itu kena sempurnakan. Kemudian kita kena menyelati rambut di kepala. Kalau ini tiga kali. Ya? rambut kalau orang tak ada rambut lagi mudahlah yang berambut itu kena selati rambut baik keperluan tiga kali sekurangnya air yang masuk ke dalamnya kemudian memandikan bahagian kanan Berbola dengan bahu kanan kemudian gota badan diikuti bahagian kiri daripada kanan ke bawah sampai ke bawah kemudian kiri pula baik kemudian gosok seluruh tubuh dengan dua, dua tangan daripada atas ke bawah terutama di celah lipatan badan batu yang ketujuh ialah menekankan basuhan pada lipatan badan kita yang seperti ketiak, lipatan perut, lipatan uh, lubang pusat, uh, kita punya lubang pusat termasuk kita lubang telinga hidung dan faraj atau keluaran kita. Kena pastikan. Jadi kalau itu tertib kita dalam mandi wajib, maka ia telah menyempurnakan basuhan yang kita lakukan. Air banyak kata banyak itu soal kedua, tapi basuhan itu mesti lengkap selengkap-lengkapnya. Itu caranya. Jadi wuduk ini pun masuk dalam ...dalam amalan sunat mm -hmm. kita bertelah. Cuma dalam satu pandangan... Mm -hmm. uh, ...yang disebutkan oleh alimam... Uh, ...Peni At-Tabari... Uh, ...sorry, alimam Suyuti, dia kata apa? Mm -hmm. Apakah kita perlu mulakan wuduk? Selepas tadi, wuduk ini seolah yang ketiga dah. Mm -hmm. Kata para ulama setengah-setengahnya... ...sebaik-baiknya mulakan wuduk. Mm -hmm. Kerana kiasannya dalam hukum fiqh kata... ...seorang yang berjimak... Mm -hmm. ...yang telah lakukan hubungan suami-isteri... ...selesai daripada hubungan itu, mm -hmm. belum tidur... Mm -hmm diminta secara tabi hukumnya untuk kita ber berwuduk hmm. belum tidur dan hmm. sebagainya. Jadi basuh itu. Jadi wuduk ini tuan-tuan pentinglah sebenarnya. Wallahualam. So, terima kasih atas pencerahan. Jadi ada amalan sunat yang boleh kita amalkan sebelum kita mandi wajib. Yang pertama baca bismillah dan usaha semampu mungkin untuk menghadap kiblat. Yang kedua basuh kedua tangan dan guna tangan kiri untuk basuh kemaluan kita dan yang ketiga ambil wuduk yang keempat menyelati rambut kepala paling kurang 3 kali yang kelima mulakan bahagian kanan yang keenam gosok keseluruhan badan dan yang ketujuh tekan pada lipatan seperti ketiak dan sebagainya. Baik Ustaz, ya, terima kasih ya, ya. di atas pencerahan. Baik, kita nak raikan soalan seterusnya Ustaz di Facebook. Ya. Razali Zali. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam. Semoga dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala selalu. Amin. Ya Rabbal Alamin. Soalan saya. Bolehkah seorang yang berhadas besar melakukan amalan berzikir dan berserawat di dalam tempoh dia berhadas besar? Sekian terima kasih. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih kepada Razali Zali yang sudi bertanya. Dia ni Ustaz hadas besar. Dia berzikir, dia berselawat. Boleh atau tidak Ustaz? Uh, yang jelas dalam agama Cik Razali yang diharamkan kita diharamkan dalam hadas besar inilah seperti baca Quran, sembahyang sunat, sembahyang wajib, bertawaf ke pegang Quran, berpuasa, itu yang jelasnya. Dalam soal berzikir ini tak ada masalah untuk kita berzikir walau dalam kadang kita berjunub ada besar dan seumpamanya tak salah berzikir subhanallah alhamdulillah sebab ini tak dikira sebagai daripada bacaan al-Quran Al Al yang salahnya yasin habis dua kali <laughs> al-muk tiga kali itu tak bolehlah <laughs> dalam pada tiba-tiba rajin pula baca yasin ya. masa ada masa ada, mas <laughs> tak buku Quran pun contohlah ini bukan <laughs> saya Tak uh, yakin <laughs> ya. ah, boleh contoh juga dah ya jadi tapi dah zikir subhanallah beratus ribu kali pun ya selepas berjaga isteri contoh kita katalah contoh berjimat dengan isteri lepas tu rasa masa tak nak tidur lagi ya tak nak tidur lagi sebab tak tak mengantuk pula dah ya kita berzikir subhanallah alhamdulillah Allah akbar 100 ribu kali contohnya belum tidur tak ada masalah silakanlah amalan tak boleh tadilah mhm solat wajib sunat tawaf tak boleh ya baca quran tapi zikir silakan ini merupakan satu benda yang diberikan ...oleh agama keizinannya. Selagi mana zikir bentuk yang bukan bacaan Quran, silakanlah. Tak ada masalah. Sama juga dalam kes orang-orang isteri kita contohnya. Dalam hir. Dalam haid, dalam Ramadan. Hid Ramadan, tak boleh puasa dah dia. Kena tinggal puasa. Wajib kadak kemudian. Apakah dia tak boleh berzikir? Quran tak boleh baca lah kan? Tapi anda walaupun dalam haid, dalam Ramadan anda boleh istighfar anda boleh berzikir anda boleh bangun tahajud tahajud maksudnya hmm. bukan boleh sembahyang hmm. bangun awal pagi pukul 4 masak makanan untuk sahur tapi duduk kadang pegang tasbih hmm. ke ataupun dengan tangan ke subhanallah subhanallah, subhanallah. tak ada salah diizinkan selagi mana ia bukan lafaz al-qur'an al-karim hmm. wallahu alam macam ustaz kata tadi kalau orang yang bahdar besar nak pegang quran tak boleh nak baca pun tak boleh kalau dengar ustaz dengar quran boleh mendengar bagaimana? itu bukan baca kan hmm -hmm. Mendengar bukan baca. Mendengar bukan pegang. Mendengar Quran adalah sesuatu yang diharuskan ketika kita cuma nak membaca. Cuma tinggal lagi kelonggaran ya dalam hukum fiqah. Hukum juga kita dapati bahawa seorang itu mungkin dia seorang guru Al-Quranul Karim. Seorang wanita ustazah dia guru Al-Quranul Karim. Ya. Jadi macam mana dihadapi situasi dia pula ada dalam murid yang ramai, betul, betul. mengajari sekolah contohnya. Pada masa itu dia memang tak bolehlah nak pegang Qurannya tapi membetulkan bacaan anak murid contoh anak murid baca Quran silap baris silap contohnya ya yang fathah dibaca berkasrah yang mansub dia bariskan contohnya contohlah jadi ustaz boleh betul ah, ya, tak betul tu yang betulnya wal qur'anil hakim mungkin boleh baca wal qur'anul hakim contohnya contohnya Sin, wal qur'anil hakim contohnya tiba-tiba dibaca salah boleh betulkan. Sekadar betulkan apa yang disalah hmm. yang baca tu salah. Hmm. Sebab dia nak baca dengan tarannum bayati tisika tak bolehlah. Dalam keadaan dia dia ada macam hmm. tu. Itu kelonggaran diberikan kepada orang-orang yang terlibat dengan al-Quran tadi. Ustaz terima kasih atas pencerahan. Di sana ada kelonggaran bagi mereka yang ahli Quran alhamdulillah. Baik ustaz, saya tertarik soalan yang ditanyakan oleh sahabat kita di WhatsApp. Cantik soalan dia hmm. tentang Assalamualaikum ustaz dan dai waalaikumsalam. Soalan saya Baru-baru ini berlaku putus air di kawasan perumahan saya. Pada masa itu, saya terpaksa mengangkat hadas besar. Air yang ada cuma dua, tiga botol air mineral. Bolehkah saya menggunakan air yang sedikit ini untuk mengangkat hadas? Sekian. Terima kasih kepada Hassan yang sudi bertanya. Baik. Apa yang berlaku ialah air ada ke tidak air ada. Sikit banyak bukan ukuran. Soalnya adalah penggunaan. Sebab kadang-kadang kita ni bila banyak tu bazilah. Bila sikit cembaklah. ya. Jadi kita tidak adil kepada rezeki Allah bagi kepada kita. Kita kena adil. Sikit pun ya, banyak apatah lagi. Alhamdulillah kepada Allah. Baik, dalam kesempatan yang dihadapi oleh saudara Razali tadi tentang soal berlaku kes tiba-tiba hadap besar. Dua tiga botol contohnya. Saya tak pastilah botol botol mana. Dia hmm. ya, ada botol ni botol besar. Nah. Ada yang botol apa ni sampai 2 liter. Betul. Ya. Ada botol yang sanitar hmm. tahu. Tapi pentinglah dalam Islam ini kalau kita nak mandi wajib ada beberapa benda yang kita kena tengok. Yang pertama ialah kita basuh dengan air ke semua zahir tubuh yang meliputi kulit, kuku dan bulu. Oleh itu wajib menyampaikan air ke akar rambut dan kulit kepala. Wajib menyampaikan ke air ke bawah kuku. Ya, ni kuku kita nak kalau panjang kalau yang pendek tak apalah, kalau pendek selamat. Kalau yang panjang itu. Orang kuku panjang ni kena pastikan airnya mengalir ke bawah tu. Supaya bukan sekat atas saja, kena pastikan airnya alir di bawah. Kemudian wajib menyapa air ke bahagian lubang dubur yang zahir. Lubang dubur yang zahir dan faraj kalau orang perempuan. Jadi kesimpulannya ialah memastikan air sampai wajib. Jadi kadar mana air digunakan pakai terserahlah. Kalau mungkin 2 3 botol, ya, boleh selesaikanlah. Jadi kita nak kena pastikan yang ianya menyampaikan kepada anggota badan kita keseluruhannya. Wallahu alam. Baik, sahab, terima kasih atas pencerahan. Jadi banyak ke sedikit bukan ukuran. Yang penting kalau boleh guna sikit gunakan. Eh, yang penting ratakan seluruh badan. Ialah kadang-kadang kita kalau banyak air bazir ustaz ya bila dia, air sikit dia sebab itulah bagi cemat. saya kadang-kadang ya. latihan tu perlu. Betul. Contoh dalam bab wuduk. Kadang-kadang ya? kalau kita diajar secara cermat menggunakan air. Air sebotol yang sekecil apa hmm. ni satu hmm. berapa milimeter hmm. cukup untuk kita botol. Basuhan kita ketika hmm. di muka contohnya tak perlu sampai tiga kali. Betul, cukup sah. sekadar basuh dan meratakan kita punya muka. Hmm. Kemudian kita ratakan kita punya boleh hmm. cukup. Hmm. Jadi kadang-kadang pelajaran tu penting. Praktikal. Praktikalnya hmm. penting. Maksud saya rasa benda ini perlu dipraktikkanlah sebab masyarakat kita, masyarakat yang sentiasa mudah. Betul air mudah itu mudah. Jadi kadang, -kadang kita tak terasa bahawa kesikitnya air itu satu benda yang juga boleh menyempurnakan Betul. ibadat kita. Baik hadat kecil, hadat besar. Wallahu a'lam. Baik Ustaz terima kasih di atas pencerahan. Hati-hati jangan sampai kita masuk golongan innal mubazirina kanu ikhwana syayatin. Membazir itu amalan syaitan. Baik Ustaz terima kasih di atas pencerahan yang jelas. Satu soalan lagi Ustaz di Facebook yang bagi saya menarik untuk kita bincangkan. Soalan dari saya MHM. Ha, saya MHM. Assalamualaikum ustaz dan dai. Waalaikumussalam. Semoga semua dirahmati dan diberkati Allah. Amin. Soalan saya, bolehkah bercukur atau seumpama dengannya ketika berhadas? Yang kedua, bolehkah hanya niat tanpa lafaz ketika berwuduk dalam tandas? Terima kasih. Saya MHM yang sudi bertanya. Yang pertama ustaz, bolehkah bercukur atau seumpama dengannya ketika berhadas. Hmm. Nah, yang kedua, bolehkah hanya niat tanpa lafaz ketika beruduk dalam tandas? Oh, cantik dia. Das, das, das tu ya. Cantik dia punya rima dia. Silakan Ustaz. Okey, yang pertama, apakah boleh bercukur dalam keadaan yang bersedang? Berhadas. Hmm. Dibolehkan. Tak ada masalah untuk dia bercukur dalam keadaan berhadas. Yang penting ialah, bila dia ber, dia bercukur itu, maknanya telah menjadikan kulitnya keadaan senang dan senang dan mudah untuk dibasuhi. Berbeza kita tengah gelang kabut dengan janggut banyak ni, mm. dah tak ada itu misai tebal ini kalau dah tak ada misai senang nak dibasuhi. Mm. Adapun yang kedua tentang dia berniat mm. tanpa lafaz mm. dalam tandas tanda ketika nak mandi hadas besar contohnya. Memang sebenarnya dalam soal ini dalam soal niat ini kita pegang satu kaedahlah. Ka lah. mm. Ya, an-niyyatu mahalluha al-qalb. Niat itu tempat dalam hati. Talofat itu bukanlah melengkapkan kepada amalan niat kita. Jadi hmm. kalau kita berniat di hati kita dah cukup, hmm. ya, tanpa kita berlafaz dalam bilik air atau dalam toilet dalam tandas kita nak berwuduk dan kita nak semak kita nak kita nak berhenti kita tak angkat nada tadi. Jadi dengan kadar kita niat sudah cukup. Bila kita niat Allah maha mengetahui apa hasrat kita, apa keinginan kita, apa kemauan kita. Jadi ia selesai dan tidak menjadi satu benda yang yang menjadikan terencat kita punya hmm. amal kita untuk hmm, berhadap besar tadi ataupun mandi wajib tadi wallahu alam. Ustaz terima kasih di atas pencerahan jadi tak ada masalah kalau kita hanya niat tak lafaz dalam tandas. Ustaz terima kasih Ustaz di atas pencerahan yang jelas. Baiklah sidang penonton, tanyalah ustaz di TV3 akan berakhir di sini tetapi teruskan menonton di TV9. Jumpa selepas ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Alhamdulillah, alhamdulillah. Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami. Buat anda yang mungkin baru bersama dengan kami, hari ini kita membincangkan tentang sebab-sebab hadas bersama dengan guru kita Al-Fadhil Ustaz Roslan Muhammad. Jadi sekali lagi kepada anda yang mungkin nak ajukan soalan, boleh buat panggilan ke nombor 03-5569-0349 atau boleh whatsapp kami ke nombor 011. 1, 2, 3, 3, 6, 4, 8, Ataupun nak cuba uh, tonton boleh... ...ditanyalah Ustaz TV3, Facebook kami. Jadi pastikan uh, soalan yang diajukan... ...sekitar tajuk perbincangan kita pagi ini... ...iaitu sebab-sebab hadas. Baik Ustaz, mungkin Ustaz nak um, cerita sikit lagi... ...tentang tajuk kita pada okay. pagi ini. Silakan. saya kira ada sikit sambungan... ...daripada awal bincang saya tadi tentang... ...apakah sebab terjadi hadas kecil. Ya? Sebab terjadi hadas kecil kita dah sebut tadi antara ialah kerana keluar daripada kebaluan sesuatu hmm. kentut dan seumpamanya kencing seumpamanya. Yang kedua di antara sebab yang boleh menjadikan keaja kecil kita ialah kerana tidur. Kerana tidur. Tidur. Hmm. Hal ini kalau kita tengok dalam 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 sabda Nabi sallallahu Berdalilkan hadis daripada Abu Daud Imam Ahmad radhiyallahu anhu menyatakan mata adalah pengikat punggung. Maka siapa yang tidur nak dia dengan wuduk. Dalam pandangan mazhab Syafi'i dan juga daripada Abu Hanifah radhiyallahu anhu, tidur yang batal wudu ialah tidur nyenyak hmm. ya, yang tidak tetap kedudukannya. Adapun tidur yang tetap kedudukannya tidak batalkan wudu. Hmm. Tidur keadaan nyenyak dan tidak tetap kedudukannya. Tidur dalam keadaan bergerak, berpaling ke kanan kiri hmm. itu di antara tidur yang boleh batalkan wudu dia kena Ber, apa wuduk yang lain iaitu dalam hadah kecil namanya baik tapi kalau tidur keadaan tak berganjak mana tidur setempat dalam keadaan tidur di pentas dalam ustaz contohnya ya bukan panel apa ni <tid> dah contohnya tertidur sekejap <tid> Dua minit contohnya dia berwuduk dia terus bayang duha kejap contohnya tak ada masalah tak batal sebab dia tetap dan tidak ber tidak apa ni punggung tidak bergerak itu dikatakan sebagai wuduk Adapun ulama mazhab Maliki dan Hambali berpendapat tidur je nyenyak, keseluruhannya batal wuduk sama ada tetap ataupun tidak tetap. Siapa tidur nyenyak, sama ada begak tak begak dia kena dia kena dia batal wuduk dan dia kena ambil wuduk yang lain. Baik. Yang ketiganya ialah di antara sebab yang kita ni berhadap kecil ialah apa dia? Hilang akal. Hilang akal sebab mabuk, gila, pitam, makan ubat yang mabukkan atau sebagainya. Ini diakui para ulama kerana berdalil kepada hadis tentang tidur di atas kebimbangan keluar suatu pada jalan dua jalan iaitu zakat dan Dodobor. Jadi hilakal akal ni dengan sebab mabuk kepala hitam boleh juga jadikan kita dalam hadas kecil. Baik. Anta ialah bersentuh lelaki perempuan, sentuh lelaki lelaki perempuan. Ringkasnya berlaku sentuhan lelaki perempuan ini yang bukan mahram membatalkan wuduk ada liny daripada Al-Quran Maidah ayat, ayat ke-6 tadi ada di sana disebut batal wuduk. Syafi'i berkata bahawa semata-mata berlakunya sentuhan tanpa berlapik, maka batal wuduk sama sentuhan dengan syahwat tidak. Kerana sentuh saja lelaki perempuan bagaimana Syafi'i kita batal wuduk sama dengan syahwat atau tidak syahwat. Syahwat terbatal tanpa syahwat terbatal. Ini daripada hadas kecil kita lah ya baik. Adapun Abu Hanifah berkata bahawa sentuhan yang tidak batal wuduk ialah sentuhan yang kecuali wuduk itu kecuali batal bila bila tersentuh alat kemaluan saja. Jadi kalau sentuh biasa tak ada. Jadi kalau alat kemaluan disentuh dengan tangan batallah wuduk kita. Baik. Jadi ini di antara beberapa pandanganlah saya sebut secara ringkas yang kita pegang ialah pandangan syafa'iat kita. Banyak di sana perbincangan yang berkaitan wallahu alam. Ya, ustaz terima kasih di atas pencerahan. Jadi kalau anda yang sudah berwuduk tapi kadang-kadang tertidur, terlelap, kalau terlelap tak bergerak tak apa, tak batal wuduk kita. Tapi kalau tidur, bergerak ustaz ke sana ke sini maka batal wuduk kita dan perlu kita ambil wuduk semula. Baik jelas. Terima kasih ustaz di atas pencerahan. Satu soalan yang saya fikir menarik juga untuk diketengahkan. Soalan dari hmm. Lela Ella. Assalamualaikum Ustaz Roslan dan Da'i Hakim. Waalaikumsalam. Ada se seorang gadis ini. Beliau sering beronani sehingga keluar air mazi. Dan seorang teruna pula melakukan onani sehingga keluar air maninya. Namun pada masa yang sama, dia tidak tahu bahawa dia harus mandi wajib. Selepas melakukan perkara tersebut, dan terus melakukan solat. Namun apabila dia datang haid, dia mandi wajib setelah habis waktu haid. Soalannya, bagaimanakah perkahwinan kelak solat dan puasanya ketika itu? Mohon pencerahan. Terima kasih Lela ella yang sudi bertanya. Tentang orang yang beronani, Ustaz. Sila. Dia secara mudahnya Puan Lela yang bertanya tadi. Dia berkahwin dalam keadaan Sebelumnya mm -hmm. dia tak faham hukum tentang air mani Dia beronani Kemudian tak mandi wajib Kemudian dia mungkin apa ni, Buat benda-benda maksiat tadi mm -hmm. Keadaan contoh disebut onani tadi kan mm -hmm. Beristimna Istimna mm -hmm. mandi onani Sebenarnya tak tahu bahawa itu ada kena mandi wajib, wajib. Satu tempoh masa yang panjang Itulah kerja dia Tapi mm -hmm. dia tahu pula untuk mm -hmm. dia Bermandi wajib. ataupun berhadap sar Contohnya Tiba sampai berkahwin kau kau macam mana? Kawin sah. Sebab kawin tidak membabitkan persoalan tentang sah atau tidak kerana soal tadi. Berkawin itu ada di sana syarat-syaratnya, ada apa ni saksi, ada wali dan ada ijab kabul, maka sah. Cuma tinggal lagi ialah dia tak ber tetap berdosa atau dosa yang lama. Maka dia nak kena minta ampun dan murka pada keampunan. Dia kena kadak balik atas solat-solat dia yang telah batal itu. Sebab ketika dia solat, Tempohnya, solatnya tak diterima Allah Azza wa lah. Maka dia kena qadak. Jadi tak timbul isu perkahwinan sah tidak sah. Maka jangan terasa satu bebanan seolah merasakan, eh, tak sah kahwin aku. Aku ni dah kahwin lima tahun. Tak, perkahwinan sah dalam Islam kerana syarat telah melencukupi. Contoh tadi dah, dengan ijab kabul, dengan saksi, dengan wali, apa masalahnya? Selesailah. Cuma anda berdosa sebelumnya, maka anda kena selesaikan dengan istighfar, taubat dan qadak yang ada telah tinggalkan. Berapa lama? Saya kena cek baliklah. Dia onani dalam usia 25 tahun. Contoh, 20 tahun contohnya. Sekarang umur 26 tahun. 6 tahun. Akhir sendiri. Solat yang telah diabaikan dalam bentuk solat yang tidak terima Allah. Dia kena cekamak hal ini. Jadi soalnya, jangan bimbang tentang sah tidak perkahwinan. Sah perkahwinan itu. Dan mohonlah kepada Allah keredaan insyaallah wallahu alam. Eh ustaz terima kasih atas pencerahan Jadi yang risau kepada perkahwinan. Perkahwinan itu sah. Ah ha, cuma ini kena taubatlah sebab apa? buat perkara yang sia-sia pada sebelum itu. Ya. Baik ustaz terima kasih atas pencerahan. Satu lagi soalan ustaz soal, soal, yang diajukan oleh Sa'irul Nizam. Assalamualaikum ustaz dan dai serta kru tanyalah ustaz. Waalaikumussalam. Soalan saya. Saya ada satu kemusykilan dalam satu permusafiran saya telah berjunub sebelum memulakan perjalanan. Oleh itu saya mandi wajib ketika dalam perjalanan secara sekadarnya sahaja di kawasan rehat dan rawat RNR kerana ingin mendirikan solat. Persoalannya ustaz, apabila saya telah sampai ke destinasi, bolehkah saya mengulangi mandi wajib yang saya lakukan secara sekadarnya sebelum itu? bagi memastikan bahawa ia benar-benar sah. Mohon pencerahan ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih Sairul Nizam yang sudi bertanya. Uh, saudara Sairul, ya. Kita tidak mahu kita hidup ini kadang kita di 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 di, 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 di serang oleh serang oleh penyakit waswas. -was. Uh -huh. Ini di antara contoh kewaswasanlah ni ya. Kewaswasan. Kewas <laughs> kewas ya. Yang pertama sekali Saidul, kalau kita dah berjunub, kemudian kita dah angkat hadah besar dengan mandi junub, mandi hadah besar Maka itu kira, -kira lah. Soalnya sekarang kenapa saudara Sa'irul rasa macam tak berapa yakin. Sedangkan mm -hmm. saudara telah mandi kemudian telah solat. Mm -hmm. Orang yang tadi. Bagi saya, apa yang telah saudara itu telah menepati. Mm -hmm. Ya? Jadi datang perasaan, eh macam tak sebenar je. Mm -hmm. Macam lipatan tu tak masuk ke? Mm -hmm. Macam belah bawah tu tak sebenar ke? Mm -hmm. Itu semua adalah gangguan Syai syaitan. Syaitan cuba mm -hmm. untuk cacatkan amalan kita. Jadi hal ini sebenarnya Tolak ke tepi. Yakinlah apa kita dah buat itu satu kesem. Melainkan memang tak mandi wajib lah. Memang betul. tak mandi wajib terus semaya. Itu boleh lah kan. Tapi kita dah sudah mandi, angkat dada, sudah selesai semua sekali. Yakinlah itu adalah satu kesem pernaan. Hmm. Cuma tinggal lagi apakah boleh kita nak mandi kali kedua sebab rasa macam itu. Hmm. Tak ada halangan sebenarnya. Tak ada halangan. Cuma amalan sebegini bahaya macam mana? Akan datang. Hmm. Akan timbul was-was yang lebih teruk lagi. Akhirnya bukan sekali mandi, dua kali. Empat kali mandi. Lepas mandi. selesai mandi, air tak ada. Mandi tak yakinlah aku rasa. <laughs> kali kedua, dia akan jadi penyakit. Mm -mm. Satu kata al-imam al-tabari. Imam, Imam al-Qutub, dia kata apa? Imam uh, Imam al Qutub kata apa? Jangan biarkan al-waswasa ini datang dan masuk dalam hati kita. Tutup lubang-lubangnya. Sebab kalau kita dah waswas, -was, ini bukan soal mandi wajib saja. Mm -hmm. Semua perkara. Nak wuduk, lepas basuh, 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 basuh. basuh. Betul. Nak takbir tak selesai, orang dah rokok tak rokok lagi, orang dah habis bayar baru nak solat. Jadi ini semua gangguan-gangguan yang datang, tutup lubang-lubang kata Imam Al-Qurtubi, Kan ia merupakan kejahatan syaitan yang akan cuba untuk jadikan kita hilang kuasa berfikir. Jadi saudara Sairul tadi, saya kira saudara telah sempurna dah. Ya? Dan yakirlah bahawa saudara telah buat ibadat pun sempurna tak saudara angkat kat takbir dalam keadaan ish takut tak mandi selagap kita saudara terbuat yang baik insyaallah wallahallah Ustaz, terima kasih atas pencerahan jadi jom kita tutup lubang-lubang yang boleh dimasuki uh, penyakit was-was ini bab kata imam qurtubi yang disampaikan ustaz tadi jangan biar was-was masuk ke dalam diri kita sebab ya ustaz eh kalau orang was-was ni kalau dalam bab wuduk boleh membazir ustaz kan air tak sah lagi air tak sah lagi jadi hati-hati orang oh, was-was bagi saya mm. bukan saja membazir air mm. dan dia membazir masa sekali betul masa masa yang patut dia habiskan Kejap? setengah mm -mm. setengah setengah jam mm -mm. habis tiga jam Yang patut habiskan sepuluh minit dia akan habiskan setengah jam betul. jadi bazirnya bazir banyak perkara betul. bazir air soal bazir masa tenaga dan seumpamanya dan yang lebih teruk menyusahkan orang <laughs> bazirkan orang orang sebelah tu kita duk angkat tepi 16 kali lancar, dah lancar dia pula Allah kebar <laughs> Allah kebar dengan suara pula jadi merosakkan betul orang. Jadi ini pusat satu kerja. Sebab itulah saya ingat kata-kata guru saya dulu masa belajar. Dia kata was-was ini bila dah masuk ke dalam hidup kita, dia tak akan keluar dah. Allah, akbar. Tak mudah nak keluar. Tak mudah keluar. Sebab itu orang tu kadang-kadang was makin, makin teruk. Makin teruk. Betul. Makin teruk. Saya ada seorang kawan tu tak tahulah lama cerita masa belajar dulu. Memang begitu lah. Takbir tu tak selesai dalam masa 10 minit tak selesai. Orang dah habis sembahyang baru dah sembahyang. Jadi ini antara penyakit ya. Ini pula jadi imam baru Baik <laughs> terima kasih atas pencerahan. Ada satu soalan yang menarik untuk kita ketengahkan. Hafizul Shahabuddin bertanya, Assalamualaikum Ustaz, dai dan penonton tanyalah Ustaz. Waalaikumsalam. Soalan saya, sekiranya kita tidak sengaja atau terlupa meratakan air pada bahagian yang mana air tidak boleh lalu di bahagian-bahagian tertentu ketika mandi hadas. Adakah mandi hadas kita sah? Terlupa Ustaz untuk meratakan air pada badan-badan yang mungkin tertutup. Adakah sah atau bagaimana Ustaz? Silakan. Baik. Saya sebutkan tadi bahawa dalam kita menyempurnakan mandi hadas ini, mandi junub ini ialah kerataan itu amat penting. Ya. Satu kecermatannya mesti kita lakukan. Dalam kita wajib sempurnakan sampai merata kepada semua badan kita daripada akar rambut sehingga kepada kulit kepala, sampai bawah kuku dan segala kelipatan yang ada pusat seumpamanya. Jadi kalau timbul per per perkataan tadi, terlupa, cuai, hmm. maka tidak sahlah mandi disebut. Maka kena sempurnakan balik dan tidak dianggap mandi sah dalam agama sebab hmm. tak sempurna. Terlupa sama ada sengaja sekalipun maka nak kena hmm. nak kena setapkan ataupun nak kena selesaikan semula. So hmm. itu kaedah dia. Sebab sesuatu yang tidak sempurna tak sempurna. Hmm. Ada kaedah sebut la yaktamil uh, maksud bila tak sempurna tak sempurna lah. Hmm. Yang sempurna kan sempurna. Jadi maknanya kepada saudara Hafizul tadi hmm. kalau begitu keadaan mandi wajibnya tak sempurna maka nak kena mandi semula. Mandi semula dan lakukan kali yang kedua dengan hmm. sebaik-baiknya. Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Jadi kepada mereka yang lah kadang-kadang mungkin terlupa nak cepat alamat tak rata pula di bahagian ketiak, maka kena mandi semula. Baik sudang menonton, kita nak berehat sekali lagi kembali selepas ini. Tanyalah ustaz biar tahu. Jangan keliru. kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami. Pejam celik, pejam celik. Satu jam empat puluh lima minit lebih kurang. Kita sudah bersama dalam rancangan ini. Semoga apa yang kita dapat tinggal kita nak amalkan. Yang kedua kita sebarkan kepada orang lain Supaya apa? Kita dapat manfaat Orang lain pun dapat manfaat insyaAllah Baik Ustaz, tadi mungkin Ustaz nak ya. Syarah sikit lagi tentang tajuk perbincangan kita pada pagi ini uh, Kita Silakan. bincang uh, pagi tentang sebab-sebab hadath mm -hmm. Jadi berkaitan juga dengan apa tegahan-tegahan syarak mm -hmm. Saya rasa penting sebut Sebab ini di antara peringatan agama kita baik Rikas tuan-tuan Apakah tegahan-tegahan syarak Iaitu agama kepada orang yang hadas kecil orang tak berwuduk ini. Yang pertama ialah mengikan solat. Ya, bila kita ada kecil, mana orang tak berwuduk, kita tak boleh nak bersolat. Haram kita solat tanpa kita berwuduk. Baik solat itu fardu. Hatta solat sunat termasuk solat jenazah. Walaupun ada pandangan menyatakan solat jenazah ini boleh tanpa wuduk tetapi lebih aula kata para ulama ialah dengan kita berwuduk menghormati solat untuk si mati ia banyak penekan kematian dengan kerana kita mengambil mm. sikap untuk berwuduk berdoa seumpamanya baik yang kedua di antara syarat kepada orang beranak kecil yang tidak berwuduk ialah mengerjakan tawaf mm. Kaabah dalam umrah dalam haji kerana tidak harus orang yang tawaf itu dalam tidak berwuduk mm. sebenarnya kerana tawaf Kaabah itu kata Nabi seumpama kita sedang solat mm. Nabi bersabda bahawa tawaf Kaabah itu adalah so solat kepada kita Nah, itu hmm. penting itu. Bagi tau kaabah tu macam kita sedang bersolat. Jadi solat kena wuduk. Jadi tahu kaabah kena wuduk. Baik. Kemudian yang di antara tegan syarat pada orang berhadas ini ialah menyentuh mushaf Quran dan membawanya. Kita sebut tadi, tak boleh sentuh. Ulama-ulama kita jumhur kata bagaimana? Wajib berwuduk untuk menyentuh mushaf al Quran Karim. Termasuk istrunya ialah masuk membaca, termasuk membawanya, pegang Quran sekali. Baik. Apa pula tegahan syarat pada orang berjunub? hadah besar. Tadi ada kecil kan? Antara ditegah kepada orang berjunub ini ialah diminta tegah dua tegahan. Pertama, membaca Al-Quran. Yang keduanya ialah berhenti menetap itikaf dalam masjid. Sebab orang berjunub, tuan-tuan tak boleh berada dalam suasana mereka itu dalam masjid untuk beritikaf dan seumpama. Sebab itu orang haid contohnya. Sebab kita minta sangatlah dalam pandangan syafi'i kita pun sama. Sebab itu orang perempuan kadang-kadang terlepas pandang macam ini. Betul. Hadir majlis akad nikah di masjid. Dewan utama solat pula. Bukan di kawasan tepi. Masuk ke keadaan dia hayat contohnya. Ini satu benda yang amat-amat menyalahi pandangan agama agama. Anda dalam hid, anda tak layak untuk masuk dalam dewan solat masjid walaupun di atas nama majlis akad nikah adik ke abang ke kakak dan saudara mara. Ini kena jaga sebab ini merupakan di antara kewajaran yang dikembangkan para ulama menyebut bahawa uh, kalau boleh kalau boleh pemerintah saja. Kata Imam Asy-Syafi'i dan pandangan daripada Imam Malik rahmatullah alaihi berkata bahawa kalau orang haid ini hanya melintas sebab dia mungkin terpaksa melintas sebab apa nak ke sana luang dah tak ada. Melintas saja. Itupun dalam keadaan lintas yang segera bukan lintas yang apa uh, kata dalam keadaan lintas bermain mm -hmm. ya berjalan mm -hmm. macam maklimah contohnya <laughs> tak boleh segera itu di antara larangan bagi orang yang dalam keadaan haid dalam keadaan keadaan ber, berjunub contohnya adapun dalam keadaan orang dimakruhkan apa di kepada orang berjunub ini mm -hmm. dalam kita cakap hadas ini tuan-tuan kepada orang yang dalam berjunub dimakruhkan apa tidur sebelum basuh kemaluan ambil wuduk. Ini kepada pasangan yang berjima contohnya. Makruh kita terus tidur tanpa basuh kemaluan dan ambil wuduk berdasar kepada apa yang belum kepada Umar tanya bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bin Umar tanya Nabi Rasulullah apakah harus kami ni tidur kadang kami berjunub? Hmm. Abu Umar ni Abdul Umar tanya Nabi, kami ni dah selesai dengan isteri, macam mana kami tidur terus ke Rasulullah? Jawab Nabi, tidak jika ambil wuduk itulah yang sebaik-baiknya. Jadi kata Nabi wuduk diambil itu. Kemudian termasuk perkara di kebaku yang ialah makan dan minum. Ya, kecuali wuduk diambil. Macam kita dah tanya tadi kan, ada orang tu bunyuk pergi masak. Okey tak ada masalah, cuma kurulah. Hmm. Makruh. Sewajarnya dia ambil wuduk terlebih dahulu sebelum dia pergi masak dan seumpamanya. Yang makruh juga bagi bunyuk ialah mengulang bersetubuh. Ya mengulang setubuh pada malam yang sama sesuatu yang dianggap sebagai makruh kecuali syaratnya ambil wuduk. Hmm. Jadi kalau persetubuh berlaku dua kali dalam satu hmm. satu malam contohnya minta maaf kita jima hmm. dianggap makruh kecuali kalau diawali dengan hmm. dengan wuduk selepas jima pertama kemudian ambil wuduk kemudian perhubungan yang kedua berlaku contohnya ini antara pelakulah baik Itulah di antara, saya rasa di antara dua tiga perkara yang saya boleh kaitkan tentang hukum hakam tentang uh, hal sebab hadas ini kepada orang-orang yang dalam juruk tadi ataupun dalam hadas kecil tadi. Apa benda yang syarat tak bagi buat di dalam agama kita. terima kasih di atas pencerahan. Jadi ada larangan jika kita ni berhadas kecil. Yang pertama, tak boleh nak dirikan solat. Tak boleh nak solat. Yang kedua, tak boleh tawaf. Yang ketiga, tak boleh pegang masyaf. Dan bagi mereka yang berjunub larangannya, tak boleh nak baca Quran. Yang kedua tak boleh iktikaf dalam masjid. Kalau lalu pun lalu dengan segera dan makruh bagi mereka yang berjunub tidur tanpa basuh dan ambil wuduk. Yang kedua makan dan minum. Nak makan boleh tapi makruhlah. Dan yang ketiga mengulang bersetubuh. Jadi inilah perkara yang perlu kita ambil berat supaya apa? Ada pahala jikalau kita buat dan ada pahala jikalau kita tinggalkan. Baik. Sedang penonton, satu soalan yang ditanyakan oleh sahabat kita di Facebook, Bayi Zura Mazlan. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i Waalaikumsalam. Bolehkah mandi hadas bersama pasangan? Haa ah, Ustaz. Mandi hadas hmm. bersama pasangan. Yang kedua, perlukah mandi hadas bagi seorang wanita yang membuat pembedahan, membuang ketumbuhan di dalam rahimnya? Mohon perkongsian ilmu dari Ustaz. Terima kasih. Baik Zura Mazlan yang sudi bertanya. Yang pertama Ustaz, mandi dengan pasangan. Boleh ke tidak Ustaz? Ha. Puan Baizura, Zura, apakah dibolehkan mandi mandi junublah dengan pasangan? Ya? Nak mencari dalil hadis yang melarang, tidak ada. Tapi kita jumpa hadis Nabi pernah mandi sebekas dengan Aisyah radhiyallahu anha. Baik, jadi kesimpulannya ialah, selagi mana ianya berlaku dalam keadaan angkat hari itu betul, betul berlaku. Ini kita bimbang, akhirnya tak terangkat hadas. Ya. Dah mandi bersama, ada terangkat. Benda lain pula contohnya. Jadi akhir tak selesai masalah. Jadi penting boleh mandi bersama tapi sempurnakan yang kita sebut tadi. Daripada sudut apa ni basuhan-basuhan, daripada sel selaan kukunya dengan wajahnya dengan kulitnya, selesaikanlah ya. Jadi apakah dibolehkan kalau suami basuhkan muka isteri? Ya isteri basuhkan apa ni tubuh suami dalam keadaan mati bersama tadi kan tak ada masalah ya tetapi yang penting ialah semua itu sempurna tetapi yang terbaiknya ialah tiap orang sempurnakan ibadah dia Contohnya dalam mandi wajib, mandi wajib, mandi wajib ini itu dah dah akhir-akhir macam tu lah ya. Mandi wajib ini ialah kita sendiri menyempurnakan sebab kita tahu di mana lepatan sebab ada orang bincang boleh tak si suami pernah tolong mandikan isteri basuhnya dia tak akan sempena. sebagaimana kita sembuhkan diri kita sendiri sebab kita tahu lipatan mana kita nak basuhkan dan kita puas hati jadi bagi saya sekadar bersama mandi tak ada masalah cuma sempenakan betul-betul mandi supaya mandinya selesai mengikut agama baik yang kedua adalah tentang isu pemandangan khas dalam Rahim tadi ya. Saya minta maaf tuan-tuan saya tidak mampu, mampu menjawab soalan ini sebab saya kira kewajarannya ialah rujuk kepada pihak Jabatan Agama, Mufti contohnya hal ini. Saya tak jelas daripada sudut ber, berrahim. Minta maaf banyak-banyak. Wallahu alam. Baik, Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Jadi kepada pasangan yang nak mandi suami dengan isteri tak ada masalah. Eh? Ya. Mandi betul-betul. Jangan membazir sudah. Lah, kan? <laughs> ini mandi dua orang sampai membazir. Itu yang kita tidak mahukan. Baik. Baik Ustaz, soalan seterusnya. Muhammad Faizal bin Ahmad. Assalamualaikum Ustaz dan da'i Waalaikumsalam. Betul ke seperti yang pernah saya dengar? Mandi hadas besar boleh mandi separuh-separuh. Contoh, sedang mandi bekalan air terputus. Bila dah pulih kembali, kita sambung mandi di bahagian tubuh yang tak kena air tadi. itu yang pertama. Yang kedua, selepas mandi hadas sewaktu di tempat kerja, bau perasan ada cat di kaki. Adakah kita perlu mandi semula ataupun hanya lalukan air di tempat terkena cat dan niat sahaja sudah mencukupi? Mohon perkongsian ilmu dari Ustaz. Terima kasih Muhammad Faizal yang sudi bertanya. Okey, Muhammad Faizal. Soalan kedua tadi jelas. Kalau kita mandi keadaan, dapat ada benda yang menghalang laluan air. Ya? Sehingga cat di kaki kita nampak kemudian ada mungkin yang merencat kalau air ke badan kita sedangkan dalam kita mandi wajib kita nak kena alirkan semua bahagian badan kita lipatan dan seumpamanya maka ketika itu mandinya tidak sah dan mesti diulang kembali sebab kita baru sedar itu kenyataannya jadi nak kena sempurnakan balik jadi macam mana kita ada solat kena lah solat yang kita tunaikan itu baik adapun yang kedua yang pertama tentang soal mandi separuh-separuh ya Uh, kalau dah tahu air tak banyak, ya contohnya, kalau air tak banyak, uh -huh. maka pasti air itu cukup untuk mandi yang sepatutnya. Uh -huh. Jadi kita kadang-kadang mungkin uh, tahu air tak cukup banyak, tapi uh -huh. kita kadang-kadang buat, buat, buat bazir. <laughs> itu masalah kita. Jadi tak timbul mandi separuh-separuh separuh ini sebab kelangsungan mandi ini perlu sebab kita nak meratakan. Uh -huh. Jadi kalau kita mandi separuh-separuh, separuh, air itu mungkin tak merata. Uh -huh. Contohnya, dah basuh separuh, tapi akhirnya tak merata jadi tak tip, jadi masalah. Jadi bagi saya air kena lengkap sempurna sebab kita nak meratakan anggota badan dengan rataan yang sepatut dan sewajarnya. Wallahu a'lam. Saya terima kasih atas pencerahan. Jadi kepada soalan yang ada cat, kalau perasa ada cat kena mandi semula. Dan yang kedua, mandi separuh-separuh, takut-takut tak rata air di seluruh badan. Baik, terima kasih. Dia sama ter... juga dalam soal ada benda-benda di kaki, di tangan, cat contohnya ataupun pun pun yang boleh hmm. tidak sampai air wuduk pun sama sembahyang kita kena ulang balik Betul. solat kita solat wajib khasnya Betul. kalau solat sunat tak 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 tak, tak buat pun dapat pahala kita kita tak sambung tak ada masalah tapi kalau solat wajib kita nak kena ulang balik solat wajib kita kerana ada benda menghalang wuduk kita sampai ke tangan ke siku dan ke muka contohnya atau ke kaki tu itu anggap wuduk kita bersihkan kaki muka dan tangan contohnya jadi kalau ada benda yang menghalang kena ulang solat kembali yang telah kita lakukan itu. Wallahualam. Ustaz, terima kasih atas pencerahan. Tadi pada pertengahan perbincangan kita, Ustaz ada sebut tentang darah nifas. Ada satu soalan yang diajukan oleh sahabat kita tentang darah nifas ini. Assalamualaikum Ustaz. Setelah darah nifas sudah kering, saya sekalikan mandi wiladah dan nifas. Bagaimana dengan niat lafaz tersebut? Adakah dibolehkan? Sekali Ustaz. Niat mandi wiladah dan nifas. Adakah boleh atau bagaimana? Setelah darah nifas sudah kering, sesekalikan mandi wiladah dan... Hmm. Okey, dalam hal ini, yang penting kita sebutkan tadi bahawa di antara mandi-mandi yang perlu dilakukan, mandi wajib ialah kerana sebab sebab tadi lah, kerana air mandi keluar, kemudian kerana darah haid, nifas wiladah. Hmm. Jadi kalau Puan telah sempurnakan semuanya dalam konteks tersebut, maka tak ada masalah. Sebab ada satu pandangan yang disebutkan daripada para ulama kita yang kita boleh ambil, hmm. ialah pandangan daripada <coughs> uh, Syih Hassan Al-Kaf. Hmm. Dia menyatakan ada soalan kepadanya, orang tanya beliau, hmm. Iza shtam alih ghuslan, wajibani fa'akthar, al-jima' wa khurujil manih, fahal takfi alai anhumma niyatun wahidatun. Hmm. Ada orang tanya Syih Hassan Al-Kaf, ini seorang ulama besar dalam bidang fiqah, bila berlaku dua perkara, ijaz syitama, dua benda berlaku dalam soal mandi. Iaitu keluar mani dan jimak. Jimak nak kena mandi wajib. Keluar mani wajib. Dua benda berlaku, serentak. Apakah niat tu perlu dua-dua ataupun satu? Mesti niat dua-dua ke? Mesti niat pertama mandi wajib kerana jimak. Yang kedua kerana keluar mani. Dua ni. Fahal takfi anhumma niyatun wahidatu. Orang tanya dia tentang hukum. Bolehkah satu niat saja? Kata beliau, "Na'am takfi niyyatun wahidatun lahuma wa mithlu fi sunnati." Maknanya boleh. Jadi dengan cara tadi, puan yang bertanya hmm. dah sempurna. Hmm. Sebab dengan satu niat sudah mama hmm. dai. Wallahu a'lam. Eh, Ustaz, terima kasih di atas pencerahan kita pun sudah berada di penghujung rancangan. Mungkin Ustaz ada sedikit kesimpulan ringkas Ustaz kerana masa pun mencemburui kita. Silakan. Ringkas uh, saya punya bahasa mudah saja. Hmm. Isu sebab so hadah ini merupakan isfard duain yang wajib kita ambil cakna ambil kepekaan yang tinggi jangan pekak memanjang supaya isu ini isu yang kita dapat hayati dan perhati sebab demi untuk sempurnakan ibadah kita kepada Allah عز وجل hadah kecil hadah besar tuan-tuan adalah perjalanan kita sebab kita akan bertemu situasi sepanjang masa kita kerana kita ni manusia ada masa kita kentut, ada masa kita kencing, ada masa kita apa ni bersama isteri, ada masa kita ulmani, macam-macam. Jadi benda ini nak kena cakna sebab dia ada kaitan dengan soalan ibadat kita yang kita buat. Betul. Solat, wajib kita, qiyam tahjuk kita, semua puasa kita. Jadi kena jaga tu. Sebab tu bagi saya perhatikan dengan sebaik-baiknya dan ambil cakna. Yang keduanya bukan cakna saja, kita praktikkan dia. Betul. Dan terus belajar dan belajar. Kenapa? Ini adalah kewajipan agama kepada hmm. kepada kita Demi untuk ibadat yang Allah terima Bukanlah tolak mentah-mentah Baik Ustaz, terima kasih di atas kesimpulan tersebut Baik, mungkin sedikit doa ringkas Ustaz Sebagai penutup program kita pagi Auzubillahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim alamin. والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم تقبل منا إنك أنت العليم الحكيم يا الله يا كم كمي يا الله مرسيح كان جورك يا الله ampunkan dosa kami kesalahan kami ya Allah kekurangan kami kelemahan kami ya Allah ya pandanglah kami dengan rahmat rahmat-Mu ya Allah yang berpanjangan Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا azab النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم amin amin ya Rabbil alamin terima kasih kepada guru kita yang sudi berkongsi ilmu dengan kita pada pagi ini akhir kata Pagi-pagi makan delima, makan macam nak berkelahi. Bila bersuci ibadat diterima, rakan suka Allah kasihi. Saya Dai Hakim, senyum nampak gigi ada rezeki, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.